persoalan kita hari ini bagaimana keluarga-keluarga B40 ni nak mencari sumber kewangan untuk membayar yuran yuran persekolahan anak-anak mereka di MRSM. Ini persoalan dia hari ini. Sebab untuk pengetahuan tuan, bajet MARA telah dipotong 70% untuk bajet 2019. Kalau dulu kerajaan Barisan Nasional menyediakan bajet untuk MARA 2018, 3.5 bilion. Untuk tahun ini cuma 1.3 bilion saja bajet yang disediakan oleh MARA. Bermaksud kos yuran persekolahan kan bagi bagi anak-anak yang uh, mendapat tempat di MRSM meningkat begitu tinggi. Kan kalau M40 pun rasa tertekan dengan kos kadar yuran yang dikenakan oleh Kementerian Pendidikan, bagaimana golongan B40. Ha, ini persoalan dia. Bermaksud di sini, sebenarnya, bila golongan M40 pun merasakan tekanan kos sehari hidup yang tinggi, bagaimana pula rasa golongan B40? Tentulah lebih lebih teruk. Ha, ini, ini sebenarnya bertentangan dengan manifesto Pakatan Harapan dan juga bertentangan dengan perjuangan-perjuangan pemimpin Pakatan Harapan. Itu jelas lah. Sebab Pakatan Harapan, dia boleh menang sebab dia memperjuangkan tentang kos sara hidup. Dia memperjuangkan tentang pendidikan percuma. Itu antara punca utama dia orang boleh menang. Sebab perjuangan mereka, perjuangan rakyat yang membawa kepada perubahan untuk kesejahteraan rakyat. Cuma yang kita terkilan hari ini, kenapa bila mereka berkuasa, bukan kos sara hidup yang turun, tapi kos sara hidup meningkat. Kan? Semuanya meningkat. Makanan tentu meningkat. Keperluan meningkat. Sehingga kelengkapan persekolahan pun meningkat. Tuan bayangkan kasut sekolah, kan, kasut hitam tu, bermula daripada RM30 sampai RM80. Bermaksud, kalau yang RM30 tu untuk saiz kecil-kecil. Kan? Kalau dah yang anak kita tekatan dua, tekatan tiga, tekatan empat, tentulah RM70 lebih ataupun RM80. Satu anak, dua pasang kasut. Bermaksud, satu anak dah RM160. Baru satu anak. Tak masuk lagi baju sekolah, seluar sekolah, tali pinggang, kan? singlet, beg sekolah dan yang lain-lain. Bermaksud sebenarnya, kos untuk persekolahan pada per 2019 naik 100%. Naik 100%. Sebab tuan-tuan tengok bajet tuan-tuan tahu dah. Kan? Bila kata kerajaan potong bajet marah, Uh, sampai dapat 3.5 bilion dia potong sampai tinggal 1.3 bilion itu maksudnya yuran-yuran untuk pendaftaran uh, uh, persekolahan bagi anak-anak yang berjaya ke asrama penuh ataupun MRSM akan meningkat begitu tinggi dan ini sebenarnya menjejaskan golongan-golongan keluarga B40 ini kalau M M40 pun terkesan bagaimana dengan B40 tentu B40 lebih tertekan jadi saya minta lah kepada ibu bapa lah. Ibu bapa kan, yang lebih golongan M40, B40. Kalau ada dalam ni, sudilah buat WC dengan saya. Kita nak dengar sendiri pandangan golongan-golongan tersebut. Sebab kalau saya seorang yang bercakap ni, orang tak berapa yakin. Tapi kalau ada ibu bapa yang sudi nak WC dengan saya, InsyaAllah dia lebih lagi meyakinkan rakyat. Dan sebab kita hari ini nak menjelaskan bahawa kehidupan rakyat bukan semakin semakin uh, senang tapi semakin terbeban. Kesian kepada rakyat sebenarnya. Kesianlah. Memang kesianlah. Dan selalu saya perjuangkan nasib B40. Tadi malam ni saya perjuangkan pula nasib M40. Sebab kita beranggapan M40 ni senang. Sebenarnya tidak. Dan bagi saya M, uh, M40 pun bukan senang sebab pendapatan mereka lingkungan 4000 ke ke 9000. Bukan semuanya M40 tu 9000 gaji dia. Ada yang 5000, ada yang 6000, kan? Dan ada dan dan bayangkan 6000 hari ni pun kadang-kadang tak cukup sebab keluarga-keluarga M40 ni kebanyakan anak-anak mereka bersekolah di asrama penuh. Kan? Bersekolah di MRSM. Jadi sebenarnya kos tanggungan bagi golongan M40 sebenarnya lebih tinggi daripada B40. B40 okey. Ada juga kebajikan-kebajikan peruntukan-peruntukan daripada kerajaan tapi M40 tak ada. M40 tak ada. BRIM mereka tak dapat. Kan? Kalau kalau di SM menang mereka akan dapat yang 6000 ke bawah dapat brim tapi destin dah kalah mereka tak dapat brim macam B40 ni memang dulu dapat brim 8 juta orang tu semuanya dapat brim tapi hari ni Uh, B40 pun hanya 3.1 juta saja yang dapat uh, bantuan BRIM yang lagi lagi 4 juta lebih tak dapat memandangkan kerajaan telah mengecilkan kuantiti penerima uh, bantuan uh, BRIM ni kepada 3.1 juta. Kalau dulu di Action bagi sampai dekat-dekat 8 juta. Kalau tahun lepas kita 7.1 juta golongan B40. Tahun ni kita ada 8 juta golongan B40 yang dapat bantuan cuma 3.1 juta tak silap saya. Bakinya tak dapat. M40 memang tidak mendapat apa-apa bantuan sebenarnya. Jadi kita kena perjuangkan juga nasib golongan M40. Kalau kita tak perjuangkan nasib M40, seumpama tidak adil bagi golongan tersebut. Sebab golongan tersebut pun bukan berbeza jauh dari golongan B40. Kan? Mungkin kalau yang 9000 tu okey lah. Tapi yang 6000 ke bawah ni, 6000 ke 4000 ni, maksud dia dekat dengan golongan B40. Sebenarnya kehidupan golongan B40 dengan M M40 yang 6000 ke 4000 ni sebenarnya lebih kurang saja. Sebab golongan B40 ni orang tahu dah kita berpendapatan rendah. Tapi M40 ni dia kena dia susah tau. Dia susah tau. Dia nak menyampaikan dia punya dia punya kehendak tu dia segan tau. Sebab sebab dia orang ni eksekutif, pegawai polis pegawai kanan polis, kan, panglima ATM sebintang, komander, kapten, ada kan? orang segan. Sebab apa? Dia orang rasa malu kepada kepada masyarakat. Sedangkan mereka pun sebenarnya menghadapi kesulitan hidup juga. Kan? Sebab lagi besar periuk nasi, lagi besar kerak dia. Betul tak? Kalau B40 duduk rumah TRS, M40 duduk Simidi ataupun Banglo kecil. Jadi, bila rumah makin besar, Bayaran bulanan pun besar, elektrik masih besa makin besar, air makin besar, kereta pun kena besar sikit daripada golongan B40. Jadi sebenarnya, nasib golongan M40 ni kita kena jaga juga. Jangan tak jaga langsung. Sebab mereka pun adalah pengundi yang terbesar dalam negara kita. <laughs> Macam T20 tak apa. <clears throat> golongan T20 ni, dia orang RM9,000-RM10,000 kata. atas. Eh? Dia orang ni pengusaha, pemodal majikan. Mereka memang golongan yang benar-benar ada kemampuan. Sebenarnya kerajaan ni kerajaan ni dia banyak mantu golongan T20. Siap? Perasan tuan. Sebelum Pilihan Raya ke-14 kan mereka merayu-rayu undi bila golongan M40 dan B40. Tapi bila mereka berkuasa, saya nampak kerajaan ni hanya mendahulukan golongan T20. Saya tak marah kepada golongan T20. Kita hormat kepada golongan T20. Golongan T20 ni kebanyakannya lah adalah orang Cina. Ha mereka menguasai sos persosialtan, menguasai ekonomi kan. Majoriti T20 adalah kaum Cina. Majoriti T20. M40 ni kebanyakan dia Melayu. B40 majoritinya adalah Melayu. Bermaksud golongan T20 mendapat layanan yang istimewa daripada kerajaan. Ini persoalan dia. Contoh penguasa-penguasa seset minyak. Mereka tu golongan T20 kan? Bila suara T20 ni kepada kerajaan Lingguan Eng boleh tangguhkan Penurunan harga minyak pada 1 Januari lalu Tidak nampak tak? Bermaksud kerajaan ni kerajaan yang hanya Mendahulukan golongan pemodal kan? Tapi nak undi Nak undi seluruh golongan Tapi hanya mendahulukan Golongan-golongan pemodal Jadi tak berapa adil lah Contohnya GST lah GST ni bila dimangsuhkan bermaksud kerajaan ni mengikut kehendak golongan T20 iaitu peniaga. Sebenarnya bukan dia mengikut kehendak golongan M40 atau B40. Tapi mereka membangkitkan kemarahan golongan B40 dan M40 untuk menghalalkan rancangan mereka untuk memberi bonus kepada golongan T20. Kan? Sebab mangsuh GST yang untung T20. Mereka untung. Yang rugi siapa? yang rugi M40 dan B40. Golongan ni yang paling rugi sebab banyak peruntukan-peruntukan subsidi dan juga bantuan daripada kerajaan terpaksa tarik balik. Contohnya penurai getah. Penurai getah ni dia golongan B40. 4000 ke bawah. Tidak. Kan? Gaji mereka pun orang kata 1000 ke bawah lah. Haan, golongan B40. Dia orang ni merupakan antara kumpulan yang terkesan. Penurai getah, nelayan, petani, pekebun, Pertanam, uh, ...penanam habi, uh, padi huma di, di Sarawak. Uh, mereka yang terkesan sebab apa? Sebab sikap kerajaan yang nak bagi bonus... ...kepada golongan T20... ...dengan memangsuhkan GST... ...sebenarnya menjejaskan... ...bantuan kepada... ...golongan-golongan nelayan, petani, pekebun... Uh, ...B40 terjejas teruk... ...sehingga hampir 4 juta lebih... ...penerima BRIM... ...terpaksa hilang pendapatan... ...termasuklah anak-anak muda bujang. Anak-anak muda bujang dulu ni dapat brim daripada kerajaan. Tapi kerana kerajaan yang ada hari ini hanya mengutamakan golongan T20, mangsuhkan GST, akhirnya anak-anak muda bujang ni tak dapat sesin lagi bantuan daripada kerajaan. Pemangsuhan GST juga menyebabkan harga minyak sukar nak diturunkan. Pemangsuhan GST juga menyebabkan diskaun 20% bagi anak-anak yang pinjam PTPTN ni dimangsuhkan. Pemangsuhan GST juga menyebabkan dasar RM20 percuma elektrik dimangsuhkan oleh kerajaan Malaysia. Bermaksud bermula 1 Jan ni tidak ada apa-apa lagi bantuan-bantuan berbentuk kebajikan kesejahteraan rakyat pada golongan B40 tak ada Tuan bayangkan ketika ketika dasar RM20 free elektrik tu 1.2 juta tu rakyat kita menikmati dasar tersebut. Ha, terutama golongan-golongan B40 yang berpendapatan 1000 ke bawah. Oh, orang kampung tu. Penuh orang kata pesawah petani tu. Yang mana mereka menggunakan elektrik secara minima. And, pukul 8.30 malam lepas isyak tutup lampu, tidur. Ha, tutup habis lampu, tak buka satu lampu pun. Ha, TV pun cabut pelang. Semua cabut pelang. Peti air tak cabut pelang lah. Maksudnya mereka bil mereka bawah RM20. Jadi mereka tak perlu bayar apa-apa bil kepada pihak TMB. 1.2 juta kan, rakyat kita menikmati kan, dasar free RM20. Kan. Tapi hari ini golongan-golongan tersebut terpaksa bayar walaupun mereka berjimat macam mana pun mereka tetap kena bayar. Kalau mereka guna elektrik RM10, mereka tetap kena bayar RM10. Kalau mereka guna elektrik RM5, mereka tetap kena bayar RM5. Anggit. Kenapa jadi begitu? Kerana kerajaan ni, macam saya kata lah, dia mendahulukan T20, nak bagi kesenangan kepada T20, sebab T20 ni banyak mendokong dan menyokong Pakatan Harapan. Betul tak? Uh, yang, yang sponsor duit, <coughs> yang banyak bagi uh, sponsor duit uh, kepada Pakatan Harapan, golongan T20 golongan T20 ni yang banyak sponsor duit kepada Pakatan Harapan. Kawan-kawan menghadir -kawan semuanya T20, Wisentan T20, Robocop T20, dan uh, Krishna T20 uh, Dia orang ni merupakan antara penyumbang-penyumbang lah Maksudnya bukan saya kata mereka menyumbang Maksudnya golongan-golongan T20 ni Yang banyak menyumbang kepada politik Pakatan Harapan uh, mereka menyumbang majlis makan malam lelong baju, lelong gambar lelong pen, beli meja makan kebanyakan golongan-golongan ni lah yang menjadi penyumbang terbesar kepada pergerakan politik uh, Pakatan Harapan jadi bila Pakatan Harapan berkuasa hari ini, Pakatan Harapan terpaksa mendahulukan golongan-golongan T20 uh, itu tuan-tuan kena tahu, tu yang JST dia orang cepat-cepat masuk Sedangkan mereka berjanji bukan hanya pemangsuhan GST. Tol dihapuskan. Kan? Betul, hutang lapuk warga Felda dipangsuhkan. PT-PTN ditangguhkan. Lagi apa lagi? Naik gaji minima RM1,500. Lagi apa lagi? Penangguhan PT-PTN. Lagi apa? Bermacam-macam janji yang mereka buat kepada rakyat. Tapi bila mereka berkuasa, mereka hanya memangsuhkan JC bermaksud mereka hanya memenuhi kehendak golongan T20 yang merupakan antara penyumbang terbesar dana politik bagi Pakatan Harapan. Itu, itu rakyat kena sedar tahu bahawa kita hari ini sedang dianaya oleh kerajaan. Dulu Mahathir mempertikaikan Najib. Kenapa tak ambil duit daripada T20 ni? Kenapa Najib pergi ambil duit dengan monarki Arab Saudi? Sebenarnya Najib nak mengelakkan perkara sebegini. Kalau kita ambil duit daripada golongan-golongan taikun ni, bila kita berkuasa, kita terpaksa mengikut kendak dan desakan golongan-golongan taikun yang menyumbang dana kepada parti kita, kepada kemenangan kita, kepada kempen kita. Dan maksudnya, kita telah tertipu dengan Pakatan Harapan. Sebab kita nak nak bagi rakyat kita faham, tuan-tuan, minta maaf lah. Siap pelan-pelan cerita lah. Nak bagi kita punya rakyat faham. Terutamanya golongan B40 dengan M40. Kenapa hari ini uh, kos terhidup kita meningkat? Ini persoalan kita lah. Sebenarnya meningkat disebabkan kerajaan ini disebut kerajaan yang mendahulukan pemodal. Kerajaan, kalaupun dalam bahasa yang lebih baik, kerajaan kapitalis, liberal. maksud kerajaan yang mendahulukan pemodal. Bukan kerajaan yang mendahulukan kehendak rakyatnya dia mendahulukan pemodal dia turunkan harga minyak pun dia tanya dulu pemodal pemilik-pemilik stesen kan dia nak mangsuhkan JST pun hanya kerana dia nak mengutamakan pemodal tapi dia orang menghalalkan perkara ini atas nama rakyat Malaysia betul tak kan yang kena bayar subsidi kepada kerajaan golongan rakyat bawahan yang isi minyak raw 95% Golongan M40 dengan B40. Betul tak? Kita golongan bawahan kena bayar subsidi kepada kerajaan. Golongan T20, tak apa mereka pakai Ron dan T7. Mereka orang kaya, mereka tak kisah. Ini yang tuan-tuan kena sedar. Bermaksud kerajaan ni bukan kerajaan rakyat. Kerajaan ni kerajaan golongan kapitalis. Golongan pemodal. Golongan penguasa. Dan bermaksud zaman Mahathir dah kembali. Dan zaman inilah yang dirindui oleh anak-anak muda yang menyokong Pakatan Harapan. Kita tak marahkan anak muda yang menyokong Pakatan Harapan. Kita hormat kepada anak muda yang menyokong Pakatan Harapan. Kita tak marah. Tapi anak-anak muda tolong nilailah sendiri, kenapa hendak anak-anak muda ni tak dituruti oleh kerajaan? Kenapa hendak golongan T20 penguasa ni diikuti oleh kerajaan? Kenapa golongan Anak-anak muda ni kehendak mereka tak dituruti, tak dipenuhi kerajaan. Jawapan dia muda. Adakah anak-anak muda menyumbangkan dana untuk perjuangan Pakatan Harapan? Kalau anak-anak muda boleh menyumbang 1 bilion ke? 2 bilion ke? Tentu Mahathir boleh ikut kehendak anak muda. Dan siapa bayar? Mahathir ikutlah. Siapa tak bayar? Mahathir lambat-lambat kalah. Sebab tu orang ni golongan B40, M40 tertekan dengan kos hidup yang tinggi di Malaysia hari ini. Gaji. Yang kedua tuan-tuan. Fakta lagi eh. Mahathir menjanjikan gaji minimum RM1500. Tapi hanya naikkan RM100. Kenapa? Siapa yang mendesak Mahathir jangan menaikkan gaji minimum RM1500? Golongan T20 jugalah. Golongan pemodal kan dia mendesak kepada kerajaan tak bersetuju dengan kenaikan gaji minimum RM1500. Kalau gaji minimum dinaikkan RM1,500 Bermaksud kos operasi bagi Golongan-golongan uh, pemodal ni akan meningkat Jadi mereka tak mau Untung mereka berkurangan Mereka senyasa nak untung mereka meningkat SST meningkatkan untung mereka Mereka boleh kautim cukai dan sebagainya Kalau gaji minimum tak dinaikkan Mereka boleh kau untung yang lebih sebab kalau gaji 1100 pun orang kerja macam tu juga. Kalau 1500 pun orang kerja macam tu juga bermaksud kerajaan ni tunduk kepada desakan golongan pemodal ini kerajaan kapitalis kan bukan kerajaan ni mengikut kehendak golongan M40 atau B40 kerajaan ni betul-betul mendahulukan golongan T20 minta maaf lah T20 ni majoritinya adalah orang Cina bangsa DAP majoritinya T20 untuk tuan-tuan yang Allah Semua T20. Maksud negara kita ni, negara hanya untuk golongan T20. Kan? M40, B40, diabaikan. Kan? Tapi Mahathir biasalah dia bagi berbagai-bagai alasan. Kita tak boleh naikkan gaji minima disebabkan nanti kita tak boleh bersaing dengan Indonesia. Tak boleh bersaing dengan Vietnam. Tak boleh bersaing dengan Myanmar. Itu cuma alasan untuk menghalalkan cara matlamat mereka untuk memenuhi kehendak golongan penguasa supaya gaji minima tidak dinaikkan. Berbanding di ASN dulu. Di dia tak mengikut kehendak pemodal. Dan dia tidak menganaya kepada golongan pemodal. Dia tak buat macam tu. Dia ikut kehendak golongan M40 dan B40. Dia cuba memenuhi setiap kehendak tak terbatas golongan B40 dan M40. Tengok perumahan mampu milik banyak ada PPR. Rumah, apa lagi? Uh, kalau macam-macam lah, end boss. macam-macam tak ingat lah. Jadi kita kena perjuangkan semua nasib M40. Kita asyik B40, B40. M40 rasa sedih. Siapa nak sorakan hak M40? Orang duit ingat N40 kaya. Tak adalah. M40 ni pun macam kita juga B40. Mereka lagilah menanggung kos terhidup yang tinggi. Kan? Uh, Mereka terbeban dengan Tanggungjawab pekerjaan yang banyak. Bila M40, tanggung, tanggungjawab kerja mereka banyak. Ha, kalau ikut gaji mereka pun tak badan. Sebab gaji di Malaysia ni dianggap rendah lagi. Betul tak? Ha, contoh semalam saya dengar satu live lah. Ha, berkenaan di Australia. Kalau di Australia, kerja dekat KFC, satu jam, 15 dolar. Ha, dekat Malaysia, sejam berapa duit? Ha, tapi harga jualan KFC... Dengan harga jualan KFC di Malaysia Dengan di Australia Sama Tak ada perbezaan yang banyak Kenapa pemodal KFC di Australia Boleh membayar gaji sejam 15 dolar Kenapa di Malaysia Tak boleh bayar gaji sejam 15 dolar Maksudnya Penguasa di sana Mengambil untung berpada-pada Penguasa di Malaysia Mengambil untung gila babi Gila babi Tentu anda tahu tak Tengok orang ni KFC pun dah naik harga Kenapa? Ah ha, itu saya kata. Kerajaan ini hanya mengikut kehendak golongan pemodal. Minta maaf lah kepada golongan-golongan korporat. Saya bercakap benda yang betul. Sebab hari ini golongan M40 dan B40 berada dalam keadaan yang amat-amat tertekan. Tak ada langsung pertolongan daripada kerajaan Malaysia. Tak ada langsung. Tambah-tambah golongan M40. Tak dipedulikan terus oleh oleh kerajaan. Dan kerajaan nak menutup dan penipuan mereka dengan buat lakunan bagi baju sekolah, bagi kasut sekolah. Bukan dia bagi kepada semua anak B40. Dia bagi kepada kabilah dia saja. Kalau kabilah bersatu, dia bagi kepada kabilah bersatu. Kalau kabilah amanah, dia bagi kepada kabilah amanah. Kalau kabilah PKR, dia bagi kepada kabilah PKR. Dia membeza-bezakan antara rakyatnya. Bermaksud kerajaan ni dia masih belum berevolusi. Sebetulnya Pakatan Harapan bila mereka berkuasa mereka kena berevolusi menjadi Kerajaan Malaysia, bukan berevolusi menjadi Pakatan Harapan. Kan? bila berevolusi menjadi Kerajaan Malaysia mereka kena menghormati perlembagaan dan undang-undang negara. Bila, jadi bila mereka enggan berevolusi menjadi Kerajaan Malaysia mereka masih lagi nak jadi Pakatan Harapan. Jadi mereka mengikut perjanjian Pakatan Harapan bukan mengikut perjanjian Penubuhan Malaysia. Tuan-tuan, mereka mengutamakan Malaysia baru agenda DAP. Saya cerita sikit berkenaan dengan DAP. <tuh> DAP ni, dia dah berevolusi sebanyak empat kali. Kalau dulu sebut MPAJ, British support dia, betul dia. Kan? Dia jadi raja 14 hari. Lepas tu, dia berevolusi lagi menjadi PAP. Lepas berevolusi jadi PAP, dia berevolusi lagi jadi DAP. Nampak tak? dan demi perjuangan permulaan bangsa malayan lepas tu Malaysian Malaysian lepas Malaysian, Malaysian impian Malaysia bina negara dan hari ini Malaysia baru nampak tak empat kali mereka berevolusi amno kalah sebab amno tak berevolusi bukan amno tak bagus amno bagus cuma amno tak berevolusi kalau amno boleh berevolusi sebelum pelan raya ke-14 insyaallah ada peluang nak menang sebab UMNO punya perjuangan masih lagi mengamalkan demokrasi terpimpin. Pemimpin dipilih melalui restu. Pemimpin. Amalan demokrasi terpimpin ni dimajukan oleh Mahathir dan Soeharto. Kan? Demokrasi terpimpin dibawa oleh Mahathir di Malaysia. Kalau di Indonesia dibawa oleh Soeharto. Kan? Itu maksud demokrasi terpimpin. Orang dengar sedap kita amno mengamalkan dasar demokrasi terpimpin. dan ha? perkataan yang dipopularkan oleh Mahathir di Malaysia dan dipopularkan oleh Suharto di Indonesia. Demokrasi terpimpinlah yang menyebabkan kita kalah di pilihan raya ke-14. Sebab demokrasi terpimpin tu tak lagi sesuai dengan pemikiran terutamanya anak-anak muda di Malaysia. Kalau dulu zaman-zaman 87 mungkin dia sesuai dengan pemikiran anak muda di era sebut. Di bila kita tak berevolusi ke demokrasi akar umbi menyebabkan kita kalah di pilihan raya ke-14 itu sebenarnya punca kekalahan kita. Tapi AMNO yang terbaik. Cuma anak-anak muda yang tak boleh lagi menerima sistem demokrasi terpimpin. Dia nak demokrasi akar umbi, dia nak pemilihan pemimpin tu mengikut akar rumbi. Kalau ada 3.6 juta akar rumbi, 3.6 juta akar rumbi itu berhak untuk untuk mengundi. Faham tak? Kan? Jadi kita haraplah kepada kepimpinan UMNO kalau boleh tu kan pindahlah perlembagaan ni cadangan saja bukan paksaan. Kalau boleh tu untuk pemilihan 21 kita bagilah peluang kepada 3.6 juta ahli UMNO ni berhak juga untuk membuang undi untuk memilih kepimpinan yang akan datang. Sebab kalau masih nak mengamalkan demokrasi terpimpin 150,000 perwakilan, AMNO tak berevolusi. AMNO kena berevolusi. AMNO kena berevolusi. And, contoh macam ni buaya dan T-Rex. buaya dan T-Rex, hebat T-Rex lagi. Buaya dan T-Rex hidup sekali dalam dinosaur. Bila bencana alam berlaku, Kan? Buaya berevolusi dan hidup sampai ke hari ini. Tirek enggan berevolusi. Dia masih juga nak kekal dengan demokrasi terpimpin dia. Yang paling ganas. Lepas sekali apa terjadi pada Tirek? Tirek pupus hingga ke hari ini. Jumpa lagi Tirek. Jumpa apa? Jumpa rangka. Kan? Jumpa patung boneka. Jumpa kat TV tu. <guluh> Film, drama. Kan? Tapi buaya masih mengganas lagi. Ya tuan. <coughs> Terima kasih. Dan, jadi sebenarnya tuan-tuan, ayah abang Ishmar saya bagi abang Ishmar masuk. Saya bagi masalah, masalah. abang Ishmar komen sudah masuk abang Ishmar. Jadi kan, <coughs> jadi di sini tuan-tuan, maksudnya kita kena berevolusi. Itu je, kita merayu kepada kepimpinan AMNO dan ni cadangan yang bukan untuk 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 melemahkan AMNO, tapi kita nak bagi tahu kepada AMNO kepimpinan atas bahawa hari ini anak-anak muda pemikiran dia dah berubah. Zaman tu dah berakhir. Zaman Mahadi sebenarnya dah berakhir. Zaman ni zaman demokrasi akarumbi. Bukan lagi demokrasi terpimpin. Kita kena jadi macam buaya. Jadi macam gajah. Kita jangan jadi macam Tirek. Dulu UMNO memang Tirek. Tak terkalah. Betul? Tapi Tirek dah kalah. Tapi Tirek masih hidup lagi. Bernafas lagi. Jadi Tirek ni kena berevolusi. Kalau dulu kita hidup mungkin di atas darat. Haa ni tak sesuai hidup sedang air Kita kena hidup dalam air Kita kena belajar berenang Haa Tirek kena belajar berenang Haa Bila belajar berenang ni Lama-lama kita pandai berenang Kita boleh meneruskan perjuangan kita Haa Kita tak mau amno diharamkan Jadi amno terbubat Maksud amno kena berevolusi Kita minta kepimpinan amno Haa Pindahlah perlembagaan yang mana 3.6 juta ahli UMNO berhak untuk mengundi memilih kepimpinan. Berapa orang nak keluar mengundi pun dia ikut suka lah. Yang penting, tiap-tiap daripada ahli UMNO tu ada hak untuk mengundi. Dia sebenarnya dia lebih meyakinkan akar umbi tau. Akar umbi kerasa, oh, dihargai tau. Dihargai. Kalau sistem pemilihan RM150,000 ni, bukan semua akar umbi yang terpilih. Hanya mewakili. 3.6 juta kita nak. 3.6 juta ahli UMNO ni diberi hak juga untuk mengundi. Mungkin proses pemilihan akan makan masa. Tapi tidak apa. Biar lambat, asal puas hati. Betul tak? Kita tak mau nanti dah pilih pimpin. Oh, uh, tak mau macam tu. Kalau buat macam tu, insyaAllah Amno... Uh, akan jadi parti yang sangat kuat. Ini ini cadangan cadangan saja kepada parti saya. Tak apa. Bukan saya bagi cadangan kepada parti luar. Kita bagi kepada parti kita. Pasal, pasal, kita tahu parti kita ni masih ada kekuatan di akar rumbi. Jadi kita bercakap pun tentang Hak akar Betul tak? Lah. Ha. Dan kita ucapkan terima kasih lah kepada Tok Mat. Kerana melantik DSN, Pak Lah, Tengku Razali sebagai penasihat UMNO. Jadi bila DSN diangkat sebagai penasihat UMNO, Pak Lah, Tengku Razali sebenarnya dia satu harapan yang besar kami akar kepada. Kepada DSN, Tengku Razali, apa tu, Pak Lah lah. Nampak jelas ketua-ketua bahagian UMNO pun berulang alik ke rumah DSN kan, Dah mula Mula seronok Dah mula bersemangat balik Sebenarnya Saya seronok lah Terima kasih kepada Tok Mat lah uh, Pemangku Presiden yang, yang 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 berjiwa besar dan berani ya, eh, melantik uh, Datuk Seri Najib Razak sebagai uh, penasihat UMNO. Terima kasih banyaklah kepada Tok Mat. Kita bangga lah dengan Tok Mat. saya kata baguslah Tok Mat ni. Eh, Maksudnya kekuatan UMNO tu ada kat DSN, ada kat Tengku Razali, ada dekat Pak Lah sebenarnya. Tiga ikon ni tak terkalah sebenarnya. Bila kita menggabungkan tiga ikon ni, kita tak terkalah sebenarnya. Tengku Razali, orang kenal dengan ketegasan dia, dengan kebersihan dia. Pak Lah, orang kenal dengan Islam handari dia, dengan keagamaan dia, iman dia, dasar-dasar dia. DSN terkenal dengan dasar transformasi dia, negara kebajikan. Bila tiga ikon bergabung menjadi satu jawapan yang Pakatan Harapan akan runtuh tidak lama lagi. Insya Allah ha? dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Ya abang yang sembara masuk ah, ha? bagi abang Isyamar masuk je. Mana abang yang sembara? Ha? Abang yang sembara komen kok. Saya bagi abang yang masuk dah. Pasal dia anak ada banyak. kejap-kejap. Ha, ab abang yang sembara cuba komen, saya tak dapat lah. Kena komen, kena komen. Uh, kita bagi tahun ni Atai lah masuk Tak dapat lah tahun ni Atai Kamera tak ada Ya ya tu Amir Syuk Kejap uh, I, dulu bantah Zahid jangan undur Aik eh, tuan Memanglah saya bantah Sebab presiden saya Saya punya prinsip Saya setia kepada Mana-mana presiden parti pun And Saya bukannya Bekroni, berkroni, bukan berkem. Saya ahli akarumbi, saya ikut pelamagaan UMNO lah, Siapa presiden pun kita akan pertahankan sehingga saat air. Dan bila Tok Mat jadi pemangku presiden, kita akan pertahankan Tok Mat hingga ke saat air. Dan itu disebut perjuangan. Kalau kita hari ini, kalau orang kita tak jadi presiden, oh iya kita, kita... Kita, kita sentap, kita pun nak lompat parti. ...ah itu orang yang bermasalah. Kalau orang yang yang seorang demokrat, Demokrat Apa maksud demokrat? Saya orang demokrat Kan? Saya ahli politik demokrat Betul tak? Uh, saya ikut kehendak Majoriti Kalau majoriti nak kan Tok Saya tak suka tak suka Saya kena suka lah Betul tak? Kalau majoriti nak KJ nanti Kan? Walaupun saya tak suka KJ Walaupun ramai tak suka KJ Tapi kita akan terima lah KJ sebagai presiden Kan? Benda ni ikut demokrasi lah Majoriti Yang yang menang suka tak suka itu masalah peribadi kita kalau kita bawa masalah peribadi kita kan sampai keluar orang gelak kat kita apa ni tak steady kan steady sikit kan tak semestinya apa yang kita nak tu orang akan penuhi tak kan bila orang tak penuhi kehendak kita kita lompat masuk bersatu ha yang satu tu dalam satu tu tak saya saya katalah sebenarnya banyak bekas-bekas ahli amno ada juga yang berjawatan. Bekas enam menteri pun ada. Bekas timbalan enam menteri pun ada. Kan? Bekas bekas wakil rakyat pun ada. Bekas ketua bahagian pun ada. Bekas esko-esko pemuda dulu-dulu pun ada. Esko-esko muda bahagian pun ada. Mereka ni kecewa lah UMNO sebab mereka tak mendapat tempat dalam UMNO. Dan bila tak dapat tempat, kehendak mereka juga tak dipenuhi. Kadang-kadang mereka ni berniaga. Orang korporat, tak dapat projek, tak dapat tender, dia bersentap. Bersentap, mereka sertai dan bersatu di sana pun perangai mereka sama juga kan depa masuk sana mereka akan berkorban dulu orang jahat ni selalu berlindung dengan kebaikan dia kan sebelum perayaan ke-14 mereka menunjukkan kebaikan mereka jual tanah jual rumah and, jual keluar duit simpanan berjuang untuk rakyat kononnya bila berkuasa mereka tak sabar lagi dah 7 bulan berkuasa bila mereka tak dapat lagi habuan mereka mereka mula akan mengamuk dan mereka menggunakan naik presiden mereka tu Nur Rashid tak berguna tu dulu SPR punya bos dulu ni untuk untuk menyampaikan kehendak mereka dalam dalam perhimpunan agung bersatu dan mereka tak malu-malu meminta sumber daripada Dr Mahathir mereka minta Dr Mahathir menyalahgunakan kedudukan dia awal untuk bahaya. awal lagi betul menyediakan projek-projek rundingan terus kepada ketua-ketua bahagian bersatu ni atas alasan nakkan kesedaran rakyat, nak perkukuhkan kedudukan dan sebagainya hakikatnya mereka sedang mencari dedak. Itulah parti parti dedak. Kan? Ramai pimpin bersatu semuanya dedak. Tak malu dekat rakyat. Rakyat duk menderita, mereka minta dedak. Malu ke tak? Kan? Rakyat duk menderita. Kos hidup tinggi janji tak ditepati, dimungkiri, dikhianati, mereka pula duk kelang kabut suruh menghadir, menghadir, buanglah integriti tu. Bagilah tenda, bagilah tenda. Ha, inilah. Sebab tuan-tuan, tuan-tuan nak -tuan faham lah, mereka berproti, bukan duit mereka. Kiri kanan ada tauke. Tauke kata, aman lah. Wah, satu tujuh bulan lo. Lu orang menang lo. Bila mau kasih ni sign ni projek? kan geng-geng toki ni dia orang cari macam-macam idea lah ha, nak minta tanah tu lah nak minta lombong ni lah nak minta gunung tu lah kan nak minta laut ni lah ni terus tipu saya lah jadi dia orang dah ambil duit bila dia orang dah ambil duit kan orang yang menyumbang duit tu akan menekan bila mau sign ni alah ini tanah lah ini tanah kasih saya lah jadi dia orang tak betul dia orang tertekan ni saya bagi tahu tuan-tuan lah benda ni tu saya kata hari ni macam saya ni saya memang ha uh, lagi well, duduk yang kacau macam ya. eh, Macam saya Yang kata ada Perjuangan saya Didokong oleh Orang miskin Penuh orang Petani Nelayan B40 M40 Tak ada T20 Yang sokong saya pun Dan, dan saya pun tak ambil duit Daripada Mana-mana orang Kan Taikun-taikun tak ambil duit Saya buat live ni Lillah hitam Allah lah Tak dibayar pun Oleh mana-mana pihak Jadi saya cakap apa Saya boleh cakap lah Nak bela penuh orang kata Saya boleh bela lah Nak bela nelayan pun. Saya boleh bela lah nak bela orang pasal malam pun saya boleh bela lah nak bela, nak bela orang petani boleh bela pasal apa saya tak terikat dengan mana-mana orang saya tak tak tak, tak terikat dengan mana-mana peraturan dan saya pun tak perlu nak nak ikut kehendak mana-mana orang jadi saya berjuang bersungguh-sungguh lah saya tak peduli lah orang nak kata apa saya gila ke kan tak ikut tak ikut rule of law demokrasi Malaysia ke demokrasi dipimpin ke kan tak ikut uh, sistem ke ikut ikut suka dia orang lah saya tak adalah kalau saya ni makan rasuah, mana saya berani nak bersuara lantang? Kalau saya ni kaya, Mana duit rasuah, mana berani saya nak bersuara lantang? Betul tak? Ha, saya tak ada makan apa-apa rasuah. Saya tak ada harta pun. Ha, apa harta ada kereta dah lah. Ha, tu je lah, anak-anak dah lah saya. Tapi ha, apa pun tak ada. Tapi saya tak kisah benda tu. Benda tu semua datang dan pergi. Datang dan pergi. Ada masa dia datang, ada masa dia pergi. Betul tak? Betul tak? Bukan macam yang lompat katak tu. Mereka dah, masa datang mereka tunggu. Masa pergi, mereka ikut pergi sekali. Pasal apa? Takut hilang kemewahan hidup tu. Tak apalah ikut-ikut kehendak mereka lah. Dan kita harap langkah mereka tu betul lah. Kalau tak betul nanti memalukan diri sendiri je. Kan? Politik ni langkah tu kena jaga. Kan? Jangan langkah kaki kiri sudah lah. nampak yang nak melompat, kat, yang lompat katak ni langkah kaki kiri. Langkah kaki kiri bukan langkah kaki kanan. Sebab saya tengok oh ini Mahadi sebenarnya dia tertekan. Saya nampak, saya nampak dia ada masalah tu. Mahadi ada masalah saya nampak. Tapi kita bagilah solution walaupun kita benci kepada Mahadi. Tapi kita tak mau DAP. Kan sebab kita tak boleh menghalalkan DAP. Walaupun tuan-tuan cop halal, boleh dia makan DAP. Kita takkan percaya. Pasal eh, DAP ni kulit dia dia rakyat Malaysia, hati perut dia ni. Kan? Hati perut dia apa tuan-tuan? Hati perut dia hijau. Ha, dekat Malaysia ni, ada masalah pertembungan. Dua puak orang Cina. Satu puak Cina dia pro kepada tanah besar Cina. Satu puak Cina dia pro kepada tanah besar Taiwan. Satu so, Taiwan pro kepada Amerika. Satu Cina pro kepada Taiwan Amerika. Satu Cina pro kepada kepada tanah besar Cina. Pertembungan dua puak ni dah dimenangi oleh puak yang pro kepada Amerika Syarikat. Contoh macam Cina, Singapura dan China Malaysia kan banyak pro kepada Taiwan bila pro Taiwan ni pro kepada Amerika Syarikat sebab tu mereka ni duk menuntut hak kan sijil sijil UEC tu diiktiraf di Malaysia kan sebab yang mengiktiraf sijil UEC hari ni hanya Taiwan je China pun tak iktiraf UEC Taiwan dia iktiraf bermaksud akhirnya yang duk minta sijil UEC tu diiktiraf sebenarnya China China yang pro kepada fahaman ideologi Taiwan Amerika dia pro Amerika kan eh, itu tu dia orang fitnah yang yang uh, MCA pro kepada komunis Cina sebenarnya MCA bukan pro komunis Cina cuma tu sekadar perbezaan dia ada dua kuasa besar Amerika satu China satu kan eh, China China kat Malaysia ni yang pro DAP tu dia tak suka kepada China dia suka kepada Taiwan tu anak-anak mereka banyak dihantar bersekolah di Taiwan sebab tuan-tuan jalan di bandar-bandar. Tuan tengok, kedai minuman bergas Taiwan. Kek Taiwan. Ayam Taiwan. Bim sup Taiwan. Kenapa jadi macam tu? Sebab kebanyakan anak-anak kaum Cina di Malaysia dihantar bersekolah di Taiwan. Kos dia sangat tinggi. Anak kawan saya pun belajar buat kek kat Taiwan. Sebulan RM8,000, RM9,000. Pak dia kena masuk duit. Tapi tak apa lah pak dia kaya. Toki babi. Tak kisahlah kandang babi besar. Betul tak? Lah. Ha. Okey tuan kita masuk visi ya. Kita masuk visi. Kos dari hidup tajuk dia. Tajuk ni mungkin tak boleh yang, yang, yang rakyat nak dengar. Kan? Yeah. Dapat ada abang-abang HMR. Tuan ni la, tuan. terima kasih. Assalamualaikum abang HMR. Sihat abang? Oh, masuk lagi hari ni. Jadi abang kita punya dan tajuk ni dia berkenaan dengan yuran persekolahan yang tinggi kelengkapan pakaian persekolahan yang tinggi bukan hanya B40 yang tertekan M40 juga mengalami masalah yang sama dan kita banyak nak bangkitkan apa tu permasalahan golongan M40 tak ada orang nak bangkitkan masalah M40 macam abang ni abang pun M40 juga bila SPM tentang keperluan ni iyalah tak saya langsung dalam usia tua ni bila abang ada anak yang kecil. Abang agak terkejut sebenarnya. Kerana anak yang masuk raja satu tu. Abang terpaksa menghabiskan lebih daripada RM300 hanya untuk membeli pakaian, kasut. Abang giling kepala. Benar-benar giling kepala. Kalau dahulu mungkin ada bantuan. Eh? Paling tidak pun 100. Tapi bila... Baru-baru ni... Membeli barangan keperluan anak tu... Abang agak terkejut. Betul-betul terkejut. Harga barang-barang yang -barang dahulunya... Masa GST pun tak sebegitu mahal. Malah sekarang ni GST. Apa nak jadi pun tak tahulah. Kalau harga kasut pun sampai RM50-60. Mengalahkan kasut yang kita pakai untuk bekerja. Kita hmm. pun beli... Hanya kadang-kadang kasut bandel sahaja. RM30-40. Tapi harga pakaian, harga uh, baju kurung dan sebagainya semuanya ya Allah mahalnya. Jadi kalau abang sendiri pengalaman M40 M4 ni dah terasa, apatah lagi mereka yang B20 tu. B40. Mereka akan lebih uh, uh, B, B4 B, B40 B40. Ha? B40? Ha? B40. Ha, B40. B40 tu. Uh, B40 tu akan lebih terasa sebenarnya. Kalau kita yang pada M40 ni terasa dan uh, kalau yang B40, tak, tak tahu nak cakap lah. Allah saja yang tahulah. Kau dahulu, mungkin semasa di SN, pada awal tahun begini adalah bantuan-bantuan uh, diberikan kepada kumpulan B40 ni. Tapi sekarang ni, hmm. wallahualam. Dan bila abang terbaca satu perkara uh, tentang UEC ni, abang totally disagree lah. Apakah sistem jika kita ni sudah tak, tak cukup baik sehingga kita nak mengiktiraf uh, suatu ialah satu kelulusan luar sana yang tidak pun menjurus kepada kecintaan kepada tanah air sendiri untuk dilantik masuk ke dalam dalam apa ni dalam kita punya institusi punya tinggi IPTA dan kemudian mereka itu yang akan mendukung kepada macam macam ini tak perlu cakap lah memang memang benci ni kepada macam-macam DAP RBB ni tak payah cakap mereka ni semuanya kalau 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 yang ABB tu kalau dah Cina tu memang dah tak apa cakaplah bahasa kasar memang dah babi ni, memang makan babi cara dia menyondol saja. Tapi kalau yang yang Melayu ni fikirlah baik-baik. Fikirlah baik, -baik. Berkailah baik. Kita hanya satu. Kita hanya ada satu tanah air yang bernama dahulunya tanah Melayu sekarang di Malaysia. Kalau ia tergadai dan kita yang sedia menggadai, pihak yang menggadai, tak tahu apa akan jadi pada anak bangsa akan datang. Jadi abang sebenarnya tak malas nak cakap banyak. Sebab uh, dah makin, mungkin bosan dengan melihat keadaan sekarang ini. Bila mana kita, abang melihat dalam UMNO sendiri. dalam sekarang ini dalam UMNO. Ada pihak melagakan A dengan B. melagakan B dengan C dan sebagainya. Akhirnya menunjukkan ada suatu kuasa besar di sana. Strategi yang untuk memecah belahkan akar umbi. Sebab so, itulah abang amat mendukung SME. Uh, sebagai orang kata individu yang kedil tapi berjiwa besar untuk terus menyatukan semangat akar umbi ini. Biarlah apa yang dibuat oleh pihak-pihak di atas sana untuk mencablahkan tapi akar umbi jangan berpecah. Kita harus bersatu dalam untuk menempuh PR15 ataupun kemungkinan-kemungkinan yang mungkin berlaku dalam masa yang terdekat. Wallahu a'lam. Tetapi kalau kita berpecah, maka kita tidak akan dapat mencapai apa-apa batalamat kita untuk menentang pihak-pihak ya? so, yang akan menjahannamkan uh, negara ini. Kerana jelas sekarang ini kita telah menuju ke arah real capitalism sebenarnya sekarang ini. Seperti yang SP hmm. bercakap tadi, semua very good sebenarnya. And I really respect you. To me, walaupun Sb mengatakan Sb mungkin tidak ada degree, tidak ada master, tidak ada PhD, tapi your kajian, your dapatan itu sebenarnya boleh malah lebih, lebih better daripada those parties yang yang memiliki master dan PhD, apa erti PhD dan master, kalau misalnya jiwa tu kosong, tetapi walaupun kita dengan mungkin SRP ke, SPM ke eh, ataupun STP, tapi jiwa kita besar dengan, kita terus berusaha, kita tak malas, SPM tak malas abang perhatikan, SPM banyak membaca, very good dan jangan kata Melayu tu pemalas. Kita ni tak pemalas sebenarnya. Kita ni hebat sebenarnya. Cuma orang suka memperkatakan tentang kelemahan-kelemahan. Kalau dahulu penjajah mengatakan kita ini pemalas. Tetapi hari ini bukan penjajah. Manusia yang pernah ha, mendukung kita dahulu mengatakan kita ini bosan pemalas. Siapa? Siapa kita sebenarnya? Adakah kita pemalas? Kalau pemalas, tidaklah ada Melayu yang boleh sampai jadi jutawan. Tapi sedihnya bila kita dah sampai tu tahap level yang tinggi, jutawan, orang kaya dan sebagainya, ada pula pihak, -pihak yang cemburu. Nah, ini kelemahan kita. So kepada Akak Umbi, tolonglah. Kita sekarang ini, seperti mana yang dikatakan SB tadi, sekarang ini siapa? Tok Mat sebagai memangku jawatan presiden itu. Kita dokong Tok Mat. Bukan kata, oh dulu Zaid, sekarang dah macam lalang pula. Ada pihak tadi cakap, kita kita, kita tidak lalang. Tapi kita mendukung siapa yang, dipilih, yang terpilih sebagai khalifah untuk memimpin sesuatu, kita dukung. Orang yang terpilih itu. Itu namanya demokrasi kita. Syura mengatakan bahawa sekarang ini Tok Mat memimpin kepada UMNO ataupun Haji Adi memimpin kepada PAS. Kita dukung pemimpin-pemimpin ini. Tak perlu kita nak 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 menerima menye pandangan pihak-pihak yang di sana mengatakan oh kita ini lalang lah tak itu dan sebagainya. No no no. Kita stick to one. Siapa yang dipilih kita sokong. Selagi ia berada di jalan lurus. Selagi dia tak tak menyuruh kita melakukan sesuatu yang terbias daripada ajaran agama. Kita mesti dokong dan kita mesti sokong. Tapi yang pasti ada pihak-pihak yang akan sentiasa cuba memecah belahkan mungkin akan datang ada pihak-pihak akan menyerang Tok Mat pula supaya Tok Mat pula jatuh. Timbul lagi pasal lain supaya kita sentiasa dalam keadaan tidak tenteram dalam keadaan goyang. Kita jangan goyang, kita kukuhkan akar umbi ini supaya ia menjadi akar tunjang yang kukuh. Yang akan mendukung satu kebangkitan yang kuat pada masa depan. Dan kita akan kembali kepada sejarah kita yang sebenarnya. Iaitu sejarah apa? Sejarah membangunkan agama, bangsa dan negara ini dengan ikhlas, bukan kerana mengejar dunia kita, mengejar harta, mengejar nama, mengejar kekayaan, bukan itu walaupun abang dalam keadaan begini, tidak apa ni bukan seorang yang, yang yang kaya raya, tapi jiwa abang tetap besar, abang sayang kepada negara ini abang nak pastikan bahawa ini mencapai matlamat seperti mana yang diinginkan oleh datuk nenek kita yang memerdekakan negara ini, kalau dahulu kita memerdekakan negara ini dengan melawan bangsa-bangsa luar, sekarang ini kita terpaksa dalam istilah kita ialah berperang dengan dalaman. Jadi kita untuk mencapai kemenangan kita mesti bersatu padu. Akal umum mesti faham. Setiap perkara isu-isu yang berlaku mesti kita lihat. Dia punya di sebalik pun, isu itu ditimbulkan. Sekarang ini contohnya kita perhatikan. Banyak isu apa yang dikeluarkan the latest. Kalau kita perhatikan latest ini isu education lagi. Isu yang, yang banyak sekali isu rokok misalnya. Ha, isu rokok ni apa salah? Tol so, tu bila saya cakap isu rokok ni, abang ni sebagai seorang yang terpaksa merokok, Kalau kotak tak berokok sakit. <laughs> Bukan alasan tapi itu realiti. Apa, apa Sampai sepuluh yeah. ribu. Hmm. Orang isap dada, denda dia dua ribu. Orang isap rokok kalau ketangkap. Kurang tiga meter, sepuluh ribu. Kalau tak ada duit, um, account bank sepuluh ribu. Jangan isap rokok. Maksudnya, dia sebenarnya bagus juga. Ada baik, ada buruk lah. Ya yes, betul tu. betul. Ha. Cuma sebenarnya mamak semua dah mamak tapi cuma saya tengok mamak lah Mamak ada buat perubahan halat mm. daripada tempat saya. Tengok kedai mamak, dia bila tahu yang tak boleh merokok dalam student, mamak dia cari solusi. Dia cari solusi. <coughs> dia buat 3 meter Di kedai dia, kan dia tarik yeah. 3 meter, dia letak kerusi untuk orang merokok. Tak payung dia tahu, untuk mm. orang merokok tau. Eh, kenapa ada orang ramai dekat luar ni? Rupanya solusi dia dia letak 3 meter, dia buat kiraan 3 meter tu. Dia letak kerusi, letak meja, letak payung. tiga meter dari restoran dia, boleh sokok. Ha, mamak punya cara lah. Tapi mamak tak apa lah. Mungkin tak apa, -apa kodak. kedai korna lot. Tapi kedai-kedai <tuk> lain. <tuk> tapi tak apa lah bang. Itu, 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 itu <tuk> tak buat macam mana. Itu orang nah, kata rapan pun banyak marah juga. <tuk> Abang merasakan kalau kita bercakapkan LGBT minta hak dia sebagai orang yang berokok ni pun ada hak dia juga. Tetapi oh, kita kita kan perkara itu tetapi terlampau sampai 10,000 erti ini to me, pandangan pribadi abang, seolah-olah macam ada satu agenda tersirat dekat situ. Ia, eh, yang bukan tersirat, tapi agak agak ni kita perhatikan, kalaulah kedapatan pihak-pihak yang tertentu eh, rokok misalnya. kita akan awam lah misalnya, majoriti je daripada Bui Putra. Maka setentunya apa yang berlaku ialah, bila ianya didapati bersalah, kena buang kerja. Dan kalau pegadai-pegadai, pegadai-pegadai bumi putra itu bisa melakukan kesilapan, melakukan kesilapan tak tak letak terharga, akan di fine. Dan semuanya ada efek sebenarnya. Efek dia tu akan merugikan. Ha. Boleh faham maksud ini? Baik, kalau kita faham, nak kata faham. begitu, kita... Tahu. Kalau faham. Faham. ini tak apa ya. Apa nak tengah. Kalau you tengah merokok itu tak bagus, sekali sedang saja. Arak itu lebih teruk pada merokok. Jadi arak itu pun tak boleh minum. Bukan saja bukan saya tak boleh minum kedai ramai tapi kalau boleh kedai arak itu sendiri pun jangan dibuat. Ha? Kilang arak itu tutuplah benda itu. Tapi kenapa? Hanya ini di highlightkan. Eh, ini kita kita bukan bercakap pasal rokok malam ni. Eh, sebenarnya ini contoh saja. Yang nak tekankan ialah signifikan bukan signifikan. Ya. Uh -huh. Macam bang, saya pimpang, pimbang kepada penjawab-penjawab hmm. awam. Banyak penjawab penjawat awam yang merokok sebenarnya. Saya takut. Betul. Mereka tangkap. Yeah. Kalau denda ada ribu, maksud lebih dua kali dia bergaji mereka. Maksud hmm. mereka kena berhenti kerja kalau dia orang kata tangkap merokok. Bukan Buk main ada orang terpain. pun. Bukan. Hmm. Bang, mm -hmm. Atas 355, kita nak pakai pakastorkan Atta 355, nak naikkan meski hukuman pun, DAP bantah. Ini kalau main anak nak dara orang, RM5,000 je. Isap okok RM10,000. So an anak dara main anak dara orang, mahkamah syariah denda maksimum RM5,000 je. Kan? Maksimum. Kalau isap okok, maksimum RM10,000. Minimum tak ada. ya, syab isap syabu RM1,500. Borokok RM10,000. Jadi kadang-kadang puzzle lah bang. Betul-betul bang puzzle. Itu satu hal yang sekarang ini kalau dulu contohnya kamera. Apa tu? ECS apa? yang di di jalan raya tu I I S I I I apa I E A I -E, -E, S. kita di Sabah ni tak ada AES I S. I I S. Amerika. I S dulu. E uh -huh. Yalah kalau dulu semasa BN nak buat benda tu kita terangkan untuk keselamatan jalan untuk kita rectify siapa yang bersalah sebagainya itu dijadikan sebagai isu untuk cari duit lah itu dan sebagainya tapi sekarang ini ini nak digandakan dan banyak lagi sekarang ini cukai-cukai nak dikedekan denda-denda nak dibuat dan sebagainya apa benda ni semua ni kalau dahulu semasa semasa BN memerintah ini akan menjadi isu besar akan bisinglah tak, non stop dekat Facebook di mana-mana bercakap tentang perkara ini. Macam-macam ini akan bercakap. Sekarang ini apa? Kenapa, kenapa tak bising? Banyak sangat dah rakyat dah susah sekarang ini bertambah susah sekarang ini kita. Jadi apa pandangan yang, yang manusia-manusia yang dahulu bising sekarang ni? Bukanlah Abang mendukung kepada soal rokok tu. Bukan. Tapi benda-benda sekarang ni. AS nak ditambah cukai itulah. Kemudian kena fine inilah. Denda itu, denda ini sebagainya. Apa benda sekarang ni kita buat? Apa dibuat sekarang ni? Ya, nak tunjukkan saya apa? Saya nampak. Abang pertama. Golongan-golongan. Ya. Saya nampaklah ada perubahan banyaklah. Golongan-golongan M40 ni. Antara penyumbang undi yang besar juga kepada Pakatan Harapan. Golongan-golongan M40 hari ni pun bila buka sekolah saja banyak kan, banyak dah mula menyuara ketidakpuas hatian kepada pihak kerajaan sedangkan mereka ni merupakan penyokong-penyokong tegar kepada kepada pangkat harapan contoh doktor banyak M40 doktor lawyer arkitek bos-bos kan, Petronas banyak M40 mereka hari ni pun kalau jumpa saya pun banyak banyak tak puas hati dia kata betul lah kau kata macam sekarang aku daftar anak aku dekat contoh dekat Shah Alam yang asma penuh dan dia punya kos yuran RM2000 dia kata RM2000 dia kata macam mana nak nasib yang macam macam uh, KMRSM MRCM ni dia, dia sediakan kuota untuk uh, B40 60%. Baguslah tetapi sebenarnya yuran untuk MRCM dah meningkat tinggi. Jadi bagaimana warga B40 ni nak macam sumber kewangan untuk menyediakan yuran kepada anak-anak mereka? Sedangkan bajet MARA telah dikecilkan oleh kerajaan 70% dah tinggal 1.3 bilion bajet MARA untuk tahun 2019. Maksud keluarga B40 adalah keluarga yang terpaksa menghabiskan duit yang banyak untuk yuran persekolahan anak-anak mereka di MRSM. Sedangkan MRSM ni MARA, betul tak? Ni peruntukan MARA dikecilkan. sepatutnya untuk tahun ni, kalau tahun lepas 3.5 bilion, tahun ni kurang-kurangnya 4 bilion. Baru betul ada peningkatan, mana boleh penurunan. Ini bajet untuk MARA bukan meningkat, menurun bukan menurun sikit-sikit hingga 1.3 bilion. Maksud 60% keluarga B40 ni terpaksa jual rantai mai. Cok ini. Jadi dah jelas dengan apa yang SPM cakap itu sebenarnya jelas dasar sekarang ini kita perhatikan ialah untuk sebenarnya bukan bukan menyempitkan ya minta orang lah buwi putra di kalangan M40 maupun B apa B40 ini. Iaitu kita ni yang tersepit sekarang ini. Dan kalau abang fikirkan tentang tentang antara GST dan NST, kita dah tahu sekarang ini bahawa GST tidak sebenarnya menaikkan harga, malah NST yang telah menaikkan harga. Tetapi abang fikirkan dari satu sudut, bila kita bercakap tentang rasuah, sekarang ini tak secara langsung, dengan SST ini, dengan budaya boleh boleh menipu, boleh manipulasi pendapatan dan sebagainya, lebih banyak nanti budaya rasuah itu akan timbul sebenarnya. Dan tak tahu lah, I just don't know what to say lah. What is happening? Bo Kalau terjadi ini, boleh berlaku. Ya, rasuah ni boleh terjadi, tau? Bila, bila, desakan kos terhidup yang tinggi. Kan? jadi golongan-golongan yang berkuasa, contoh M40 ni banyak pegawai-pegawai kanan kerajaan, pegawai-pegawai kewangan, pegawai-pegawai hmm. logistik. Mereka boleh eh, hilang integriti disebabkan kos terhidup yang tinggi dia orang boleh hilang integriti tu. Kadang-kadang mereka boleh terpedaya dengan perasuah-perasuah ni. Bukan nak tuduh dah. Ni, ni pandangan saya sebab bermanan hidup ni menyebabkan kita akidah dan akhlak kita rosak. Macam abang selalu yeah. kata lah. Ekonomi tu syariat. And bila syariat ekonomi tak jaga, akidah dan akhlak akan rosak. Rasuah tu juga kerosakan akhlak dan akidah betul lah. Dahlak, kan? Jadi betul. dia yang yang menjurus kepada kerosakan akidah dan akhlak bagi saya disebabkan kos sara hidup yang tinggi. Itu sebenarnya. Betul ada. lah babe. Ha, sebab betul-betul hari ni semua tinggi tau. Semua tinggi. Tak ada yang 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 rendah tau. Semua tinggi. Beras harga tinggi, minyak masak harga tinggi, gula harga tinggi, ikan harga tinggi, daging harga tinggi, ayam harga tinggi. Telur ayam pun harga tinggi. Telur ayam ni makanan Ulam. rakyat tau. Uh, tak kira lah T20 ke, M40 ke, B40 ke. Telur ayam ni mesti ada dalam TI. Kan telur ayam pun saya tengok, kan kat tempat saya, yang golongan-golongan yang peribatan bawah seribu ni. Contoh kawan-kawan saya oh. yang kerja pasal malam, yang kerja jual-jual uh, ikan, kerja dengan orang kat pasal malam. Dia orang beli telur, tiga biji, lima biji. Kadang-kadang saya kesian tau. Dia orang bawa anak, suruh anak beli. Pakai duit shilling beli. Saya kadang-kadang saya kesian tau. Beli telur, tiga biji, lima biji. Kesian tau. Telur pun bukan ambil telur grade A tu. Ambil grade yang paling kecil tu. Grade paling, paling apa? Yang paling kecil tu. Kadang-kadang kita tak kesian tau. Pasal sepatut telur ni lah. Kena murah lah. Kenapa jual telur sampai naik sampai dekat dua ringgit? Adakah ini menandakan bahawa nak tolong rakyat ke? Atau nak menolong penguasa? Kalau ikut kehendak penguasa ni semuanya modal tinggi lah bos. Sekarang modal tinggi. kan dulu dulu dia orang kata GST modal GST. tinggi. GST. Kan? SST modal uh. tinggi pula. Dia orang alasan duit jatuh lah. Itu jatuh. Yang jadi mangsa bukan golongan T20. Yang jadi mangsa M40. M40 okey lagi lah. Ada duit juga. B40. Yang golongan terbawah ni. Yang seribu ke bawah ni. Inilah golongan yang paling menderita orang ni. Bayangkan. Bang. Kalau anak-anak hmm. getah ni. Dapat masuk MRSM. Mana anak-anak nelayan kita ni, keluarga nelayan ni nak menyediakan duit yuran. Tentulah terpaksa gadai barang mai, gadai cincin dan gadai geran tanah, sekang-kang kereta tu, tapak rumah tu. And, saya tahu benda ni, jual lembu, beluwat berbelah tu, jual ayam. Betul okay, cik, si, benda ni, benda ni realiti bang. Ni bukan saya cakap ni benda yang fantasi, benda ni realiti. Pasal kita tahulah, kalau anak-anak nelayan kita, anak-anak nelayan dapat masuk MRSM, mau pak dia jual sampan. Mau pak dah jual enjin sangkut tu. Mau, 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 mau jual tau. Mau jual tau. Itu uh, yang kita bimbang kesian lah. Dia orang boleh, hit, boleh jual lah. Punca uh, rezeki dia orang. Untuk masukkan anak ke Marsim. Sebab itulah. Bapak mana tak berkorban. Mak mana tak berkorban. SB, yes, be, abang tak boleh cakap pasal, pasal orang lah. Be. Abang cakap tentang dia, abang. Nak cakap hmm. pun. Uh, rasa. Uh, yelah sadu sikit lah. Malam tadi abang ma malam tadi masa sakit tu abang hanya makan telur mata kerbau atau telur mata lembu dengan kicap ikan masin. Eh, dengan dengan kicap manis. Malam ini abang hanya makan ikan masin saja. Bukan nak menghina diri, bukan nak buka aib diri tidak. Tapi nak menunjukkan kepayahan hidup pada ketika ini. Anak abang yang yang kau cakap tadi uh, uh, eh, masuk dan uh, sebagainya. Anak abang kat ini pun sama juga. Abang terpaksa beri perut untuk menampung perbelanjaan anak-anak kat sana. Kerana anak-anak PTPTN tak dapat, beasiswa tak dapat, segala-galanya tak dapat. Tapi jiwa kita besar, kita pasti itu amanah. Kita kita laksanakan. Laksanakan apa yang terbaik yang pada anak-anak kita. Tetapi lately lah, lately. I'm telling you truth lah. The past uh, four months memang terasa sangat. Memang terasa sangat income itu dah semakin apa tu. Uh, menurun kuasa beli pun dah mungkin kurang dan apatah lagi dengan dengan anak ada pula anak, anak yang masuk di darjah satu apa terasa begitu besar perbelanjaan jadi lah kalau kita dalam dalam keadaan yang begini yang orang pandang kita pun macam selesa pun terasa sangat hidup tu apatah lagi golongan B40 tu memang terasa sangat-sangatlah sebab itu kita lah. kerajaan kurangkanlah berjabat, banyak banyak berpolitik lagi tetapi memikirkan bagaimana untuk bantu rakyat mengurangkan hmm. mengurangkan harga barangan di pasaran mengurangkan harga keperluan harian. Jangan asyik-asyik nak berpolitik tak sepanjang masa. Susahlah kalau begini. Sekarang ni dah pegang kerajaan, maka laksanakan amanah. Jangan kita jangan bagi alasan kerajaan lalu, kerajaan lalu, kerajaan lalu. Siapa yang memegang, dia, laks dia laksanakanlah. dilaksanakanlah. Eh? Kerajaan mana pun yang take over any other government, maka dia akan laksanakan yang terbaiklah Lagipun mereka berjanji mereka akan boleh melakukan yang terbaik, segala-galanya akan murah, segala-galanya akan turun, segala-galanya akan bahagia seolah-olah Ha, sampai orang uh, ya kaki tangan awam, tentera, polis semua tertipu. Guru-guru ha? ha? tertipu, mendukung dengan janji-janji itu. Sekali apa? Di mana janji-janji itu? Semakin tersepit hidup. Tapi kita masih lagi dah masuk 8 bulan berpolitik, politik, politik. Pikirkan. Dan hutang negara bukan bertambah, turun bertambah naik dalam beberapa bulan bertambah naik. Tengok pada pada apa tu? Abang tengok pada pada apa ni uh, yang yang uh, yang live punya tu hutang negara pun tambah naik. Siapa yang menaikkan sekarang ini? Dah macam ada pendapatan kita baca negara GDP kita. Kita fikirkan sepatutnya sekarang ini cara bagaimana untuk menjana pendapatan negara. Bagaimana untuk mengatasi masalah masyarakat. Bukan terus asyik nak berpolitik, politik. Tiap-tiap hari tengok TV, politik. Tengok berita, politik. Sekarang-tengok politik. Sekarang kita fikirkanlah tentang rakyat sekarang ini fikirkan tentang B40 itu makin merana sekarang ini. Tapi yang sedihnya macam-macam dah tak banyak bercakap tentang janji-janji dahulu. Ha, kalau dulu bising semuanya. Sekarang dengan harga sawit turun, harga getah turun, segala-galanya mahal. Fikirkan macam mana untuk membantu masyarakat. Itu yang lebih utama pada abang sekarang ini. Eh? Yalah. Dan Orang tak katakan. tahulah. Tahu. Nak uh, serabu daya, tak hendak serabu dalih. Sebenarnya, si. bila kerajaan ni banyak dalih sangat. Maksud dia tak mau tolong orang miskin. Ha. orang kata hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. Bila, bila mereka bagi dalih, bermacam-macam dalih. Duit tak ada, hutang banyak, harga minyak jatuh, mata wang jatuh, tak ada pelaburan. Kerajaan tak ada duit, nak sediakan peruntukan, nak tolong kepada golongan B40. Maksud di situ, kerajaan ni memang tak mau tolong kepada golongan orang miskin. Cakap terang-terang, dia tak mau tolong. Kalau dia nak tolong, dia akan cari jalan bagaimanapun sekalipun dia akan tolong tapi dia tak mau tolong dia tak ada hati pun yang dia fikirkan hari ni tentang nak perkukuhkan kuasa dia dan kerajaan ni hanya mengutamakan golongan T20 pemodal sebab bagi mereka pemodal ni lah yang menentukan siapa yang akan menjuarai pilihan raya kan bagi mereka cash is king siapa yang paling banyak duit itulah yang akan menang di pilihan raya yang seterusnya. Jadi mereka hanya utamakan golongan-golongan taikun-taikun kaya aja. Golongan-golongan M40, B40 digula-gulakan dengan perkataan Malaysia tak ada duit. Najib dah curi banyak dah. Kan? Sana beg tangan, anting-anting. Ha, -anting. dia orang akan main isu-isu yang untuk apa? Untuk untuk cuba wujudkan persepsi lah macam ni lah bang. Dulu, dulu pihak Uh, uh, pihak uh, kafir nak menjatuhkan kerajaan Osmaniyah kan dia kata apa dia pergi kacau orang Arab lah dia kata kepada orang Arab eh hey, orang Arab kenapa kamu nak diperintah bangsa Turki sedangkan Al-Quran itu dalam bahasa Arab Nabi Muhammad itu pun bangsa Arab kenapa kamu nak diperintah bangsa Turki last sekali orang Arab menjatuhkan empire Islam dia sendiri sebenarnya Osmaniyah bukan kalah perang perang dunia pertama dia kalah kerana per perontakan dalaman disebabkan pihak-pihak pihak nasib musuh ni menyusup masuk kan membangkitkan semangat-semangat nasionalis palsu dan akhirnya mereka menjatuhkan kerajaan Osmania sendiri. Sama juga hari ini AMNO jatuh kenapa? Mereka merosakkan dari dalam Mahathir menggunakan Muhyiddin Yassin untuk menjatuh Sama juga hari ini kita politik sikit lah. <coughs> bagaimana terputus tuan dan bagaimana bagaimana ada ada nampak gaya ada pihak yang menggunakan azbin untuk menyebabkan kerajaan ni dari dalam. Libya dulu pun jatuh dari dalam. Betul tak? Ha, banyak jatuh dari dalam. Bukan jatuh dari luar. Amno kalah pun sebab dari dalam. Kalau dari luar, Amno tak terkalah sebenarnya. Parti yang cukup uh, kekuatan. Cuma kita tak boleh berbuat apa-apa dah. Walaupun kita cerita apa pun ketika sebelum pilihan raya ke-14. Rakyat dah tak mahu dengar dah ketika itu. Sedangkan Tun Abdul Hamid... Bekas ketua hakim negara... Yang cukup tinggi... Ilmu dan pengalaman dia... Cuba untuk menyedarkan rakyat pada 8 Mei... 2019 sebelum Pelaharaya 9 Mei... Dia keluarkan artikel bahawa Pakatan Harapan... Dia ada perjanjian sulit... Yang mana parti-parti dalam Pakatan Harapan ni... Memang mengiktiraf Islam sebagai agama Pertuan... Tetapi... Mereka nakkan kebebasan... Beragama tanpa sepadan. Yang mana agama-agama lain boleh didakwah kepada umat Islam. Jadi Tun Abdul Hamid cuba untuk menyedarkan rakyat dan hari ini terbukti selepas pakatan Rapan menang dan penyebaran agama-agama lain kepada umat Islam dilakukan begitu luar biasa. Malah mereka tak ditangkap pun oleh pihak DRM. Adakah yang mengedarkan Bible ditangkap oleh pihak DRM? Adakah yang dipanjat di flat-flat ceras tu ditangkap oleh orang DRM? Tak ada. Itu yang kita nampak, yang kita tak nampak tentu lebih banyak. Bermaksud itulah perjanjian yang dikatakan oleh Tun Abdul Hamid, bekas ketua hakim negara antara bersatu PAN, DAP dan amanah uh, PKR. Ini tentu anda tahu lah. Jadi Malaysia ni sebenarnya dah rosak dah. Dah rosak tu. Kan? Yang halal haram pun kita tak tahu dah. Kan? Semuanya halal hari ni. Kan? Pelik dunia Malaysia ni dah rosak sebenarnya. Kan? Tuan jodoh, jodoh nak masuk WC kan. Bagi Tuan Jodoh pula. Tak cerita apa. Jadi kita kena bangkit lah. Kita kena bangkit. Jadi kita kena selamatkan negara kita. Kalau kita tak bangkit, siapa nak bangkit? Kita nak harapkan siapa? Nak harapkan siapa? Kan? Kita kena bertanggungjawab hari ni. Kita, kita kena bangkit. Kita kena selamatkan negara kita. Kalau kita tak bangkit, tak bersatu, habislah negara kita. Hancur lebur lah. Boleh kat mereka lah. Kan? Mereka seronok lah kalau boleh mereka. Negara kita negara kaya. Tanah pun subur. Bencana pun amat kurang. Kan? Tonok lah mereka. Eh, yang merdeka tanah ni. Tok nenek kita. Yang berjuang tok nenek kita. Yang mati dibunuh tok nenek kita. Yang dipenjara tok nenek kita. Kan mereka, mereka nak nak merampas hak ni daripada kita. Dapat tak Tuan Jodoh Jodoh? Tak dapat lah. Memang, memang, memang. Kali ya. Cuba kali eh? putus-putus. Ya. Putus. Ja. Ada gangguan sikit. memang <coughs> memang ha ni, saya yakin Majority lah. Sebab kita tengok dari segi tontonan bagi bagi uh, live live uh, uh, yang dibuat oleh Dr. Mahathir dan Bersatu dan juga parti-parti uh, uh, dalam kerajaan tidak mendapat sokongan daripada rakyat macam dulu. Bermaksud rakyat sebenarnya telah menolak Pakatan Harapan. Cuma rakyat tak tahu bagaimana untuk menjatuhkan kerajaan yang zalim dan daif ni. Betul tak? Kan? Dan saya yakin rakyat hari ni saya tengok majoriti nakkan DSN kembali berkuasa. Dan kita yakin kalau DSN kembali berkuasa tentulah kan, rakyat akan menjadi perkara yang paling utama. Dia akan memperbaiki kehidupan rakyat secara lebih luar biasa lagi. Sebab sebab rakyat dah sedar yang dia tak sejahat yang dituduh oleh Mahathir. Dapat tak Abang Ishmar? Yelah lah tengok tabung haji, doang faraid, kazana, doang faraid, PNB, doang faraid. Segala-galanya mereka faraid. Pinjam duit sana, pinjam duit sini. Han, Adakah dia pinjam duit tu Dia tolong rakyat Dia pinjam duit untuk buat apa Pinjam duit dengan Jepun untuk apa Dia tak beritahu kita 8 bilion bond samurai dengan Jepun Digunakan untuk apa Pembangunan infar rakyat Apa yang mereka buat Tak ada pun Dia orang pinjam duit untuk apa Han, Dia orang pindahkan aset tabung haji Ke syarikat jamaah tu Untuk apa Apa tujuan dia Han, Apa tujuan dia Kan? Kenapa perlu pindahkan aset tabung haji? Sedangkan kan eh, kita nak menyedia nak nak mendapatkan aset 70 bilion bagi Tabung Haji tu bukan tempoh setahun 2 tahun. Sejak tahun 63 lagi sampai ke hari ini dapat 70 bilion aset. Tiba-tiba mereka pindahkan aset Tabung Haji dengan mudah hampir RM20 bilion. 60 tuan. kan eh, Perjuangan yang dekat-dekat 50 tahun tabung haji tu kan dia orang gunakan tak sampai seminggu untuk ambil 20 bilion aset tabung haji tu ha, jodoh jodoh Okey, dapat jodoh jodoh bagi pula orang kampung pula dia bercerita sikit pasal kampung dia dapat tuan jodoh jodoh sekejap tuan ha? ya saya pejuang memang kita tahu pihak merintah tak lama ha, dapat dapat The line lain pokok sikit. Lain tak apa cantik dapat tak? Lambatlah. Tak jodoh jodoh dah. Sekejap lah. Huh? Kita bukan soal lama atau tak lama tuan. Soalnya koyak rabak yang sedang dibuat oleh Pakat Tarapan ni takut tak boleh jahit je. Takut bila kita ambil balik nanti. Kita nak jahit koyak ni. Tak boleh. Oh, dapat lah. Ya, yeah, Tum M. Tum M ni dia maklum. nak nak kembalikan kerajaan Melayu Islam Putra ni dia boleh buat bukan tak boleh buat bukan dia tak ada peluang nak buat dia boleh buat tapi dia masih lagi nak nak mengambil hati DAP on apa ni tak bagi kat DAP menteri kewangan dia bagi menteri komunikasi dia bagi menteri sumber dia bagi timbalan menteri pertahanan dia bagi menteri industri dia bagi kan Menteri Perpaduan dia bagi Berta Murti Hindra dengan DAP sama aja. Apa tak bagi Segala-galanya Mahathir bagi Sampai peguam negara pun bagi kat DAP Nampak tak Sebenarnya tujuan Mahathir bagi tu Mahathir nak mengambil hati DAP Kononnya nak menjinakkan DAP Adakah Mahathir fikir DAP boleh jinakkan And Adakah DAP akan meninggalkan Anwar Ibrahim Wallahualam kita tak tahu Jadi kenapa Mahathir nak masuk ambil jalan yang susah Kenapa tak ambil jalan yang mudah? Jalan yang tak merisikukan agama, merisikukan bangsa, merisikukan tanah air. Kalau benar-benar Mahathir seorang negarawan, seorang atras Melayu, kita bencikan Mahathir. Pangai Mahathir memang huduh. Dari dulu, kini selama dia. Memang pangan dia huduh. Kan? Kalau tak mencuri, bukan Mahathir. Kalau tak membunuh, bukan Mahathir. Kalau tak menipu, bukan Mahathir. Kalau tak berbohong, bukan Mahathir. Kalau tak putar balik, bukan Mahathir. Mahathir memang macam tu. Cuma hari ini Mahathir dah umur 94 tahun bukan 49 tahun. Ni Mahathir kena fikirlah masa depan agama, masa depan anak bangsa dia. Adakah dia nak meninggalkan dunia ini dengan biarkan anak bangsanya dihinjak, dipijak oleh bangsa DAP? Dan Mahathir kena ingat bangsa DAP tak ada kesetiaan. Bangsa DAP hanya mikirkan kepentingan perlembagaan perjuangan parti mereka. Mereka bukan ambil peduli apa nak jadi kepada orang Melayu apa nak jadi kepada orang bumi, apa nak jadi tabung haji, dia orang tak peduli. Kan? Dia orang tak ada hati pun. Mereka hanya fikirkan agenda mereka Malaysia baru mesti dilaksanakan. Malaysia baru ni tak mendatangkan keuntungan kepada orang Melayu. Dan kenapa masih ada orang Melayu yang masih nak menyokong Malaysia baru? Ini persoalan-persoalan yang kita tanya kepada orang-orang Melayu yang ada dalam pakatan harapan. Apa guna orang-orang Melayu menunggu dalam pakatan harapan? Kan? menjilat-jilat tangan orang yang nak mendera bangsa kita. Sujud kepada orang yang nak pijak kepala anak cucu kita. tunduk kepada orang yang nak menjatuhkan agama kita. tunduk kepada orang yang nak menjahanamkan sistem ekonomi Islam dalam negara kita. Ha, ini yang saya pelik. Kenapa ada orang-orang Melayu yang masih nak menjilat-jilat tangan bangsa DAP yang nak mendera kita hari ini? Ya orang, orang Melayu lah pakai tarapan cuba fikirlah semasa-masanya. Kan kita bukan bagi nasihat, kita bukan juga hasutan. Kita suruh depa fikir sendirilah, musabah dirilah. Janganlah berpolitik sampai menghalalkan benda yang haram, memperjudikan nasib agama, menggadaikan hak bangsa dan cuba nak menjual negara. Ha ni cerita dia. Kadang-kadang kita sakit hati, kita bercakap, kita bercakap, kita bercakap hari-hari untuk menyedarkan mereka. Tapi mereka tak ambil peduli. Mereka dapat beg tiruan pun Mereka lompat kata ada Yeay Mahathir bagi beg tiruan Harga RM600 Kalau beg tiruan harga dia lebih kurang dalam RM30 Itu beli kat GM ke borong terus Daripada Vietnam ke China Dan benda ni memalukan lah Kalau tak ada kemampuan nak bagi beg yang berjenama Bagi beg yang tak berjenama Itu lebih baik ini ahli-ahli bersatu Muka tebal Masuk TV Oh kami telah dihadiahkan dengan beg jenama terkenal Haisel ke apa Dari Kanada beg ni mahal berkuatir tinggi Tengok-tengok beg tiruan Jadi benda ni sebenarnya Menjatuhkan maruah orang Melayu keseruhan dia Kan Bangsa DAP ketawa terbahak-bahak Ah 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 kelak. Tengok orang Melayu Kita kasih beg Cok tipu pun Dia orang ingat original Itulah cara orang Melayu ditipu selama ni kita orang Melayu mudah terpedaya dengan pandangan pertama kita. Kalau kita tengok beg tu, cop dia Adidas. Oh ini original. Walhal tiruan. Betul tak? Yang penting orang yang bagi tu orang besar. Kan, ha, kau tengok orang besar pakai jam ni Rolex. Oh ini Rolex original. Kalau orang miskin pakai Rolex Oli pun, ah ha, ini pasal malamnya. Nampaklah. Kan. <coughs> itulah kita kadang-kadang ah. -kadang, ha? Kita, kita sedih lah kepada orang Melayu dalam satu lah. Mereka sanggup menjual maruh kepada bangsa DAP. Tak malukah orang Melayu nak bersekongkol, nak bersebahat dengan parti DAP? Malu tak? Tak malukah orang Melayu nak bersekongkol, nak bersebahat dengan bangsa DAP? Tak malukah orang Melayu lah pakai tarapan? Kan? Tengok Wirtamurti Gana Tibirau menghina kepada orang Melayu. Tak malukah orang Melayu dalam kedarapan tengok and YB Kula hina Melayu sebagai bangsa pendatang. Cukupkah dengan permohonan maaf Kula untuk menyejukkan hati kita. Bermaksud orang Melayu ni dia tahu dah. Katalah apa pun and and Pukimak ke apa nanti kita minta maaf, ini orang Melayu, Maaflah. Faham tak? Bermaksud mereka tahu dah. Bila mereka tak lepas pi, mereka kata saya minta maaf, saya tak buat lagi. Ha, dia kata macam tu kita pun, ha, jangan buat lagi. Ha kita, orang Melayu ni terlampau baik. Kita tidak ada ketegasan. Jadi hari ini kita kena didik dari kita kena ada sifat ketegasan. Tu saya kata, kan? Kula, eh kula pula. Wirta murti gana tibirau, harus dipecat. Kereta mereka harus tarik halau keluar Malaya. Sebab kerayatan yang ada kepada dia, kerayatan jas soli. Kerayatan bersyarat. Bila Birta Murti bangkitkan isu AISA, bermaksud dia melanggar perjanjian kerayatan jas soli, kontrak sosial. Layaklah kerajaan untuk memecat, menarik kerayatan, menghalau keluar dari tanah kita. Harta dia kita sita. Dan ambil letak di pembedaharaan negara. Iyalah. Sebab harta dia dari hasil kerajaan jasoli. Kalau kita batalkan kerajaan dia, harta-harta juga menjadi milik negara balik. Betul tak? Jadi kalau kita biarkan orang-orang macam ni terus berkuasa, dia akan terus cuba, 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 cuba mencari jalan untuk melaksanakan ISAF. ISAF tak boleh dilaksanakan di negara kita langkah mayat orang Melayu dulu. Kalau mereka nak laksanakan Aisyah. Itu perkataan mati yang kita beri kepada Wirta Murti dan juga pemimpin bangsa DAP. Kita ulang, langkah mayat orang Melayu dulu kalau mereka nak Aisyah. Bermaksud mereka kena pemampu habis orang Melayu, barulah mereka boleh Aisyah kalau mereka boleh buat. Ini bukan ugutan. Ini perkataan untuk menjelaskan keputusan mutamad kita. Kita tak mau berunding langsung berkenaan isu. Tak mau berunding langsung. Kita tak peduli apa kata mereka. Pengecualian ke? Dia kata kita resis ke? Kita ekstremis ke? Kita radikal ke? Mereka punya pasal tuan-tuan. Yang penting jawapan kita kepada bangsa DAP dan juga Werta Murti langkah mayat Melayu dulu kalau nak Aisyah. bukan ugutan tuan-tuan. Kita beritahu tahu kita punya keputusan kita. Tegas. Bukannya nantilah tak sesuai lagi. Kita kena tangguhkan dulu Aju Anwar Ibrahim. Kan Anwar Ibrahim dia tak boleh jadi PM sebab dia tak tegas. Dia lemah lembut. Tuan-tuan fahamlah jenis tu semua lemah lembut. Ha, tuan faham dah, dia dilahirkan macam tu Lemah lembut ha, Kita Kena tangguhkan dulu Aiseb ha, Sebab ha, orang Melayu Masih takut lagi ha, Ni orang yang lemah lembut Jadi orang macam ni pun kita bimbang juga Kalau orang ni dianggap enam 3 Takut juga Jadi Kadang-kadang saya fikir pening juga tuan-tuan kan -tuan. bila yang diharap tak boleh diharap harapkan pagar pagar makan babi eh makan babi gila makan padi tuan-tuan minta maaf jodoh dapat jodoh kita bagi jodoh masuk dapat abang jodoh ya insyaallah ni atas Dr. Mahathir saja kan ni atas Dr. Mahathir saja dia fikir sendirilah tua dia tua dah betul tak takkan akal tak tua lagi dan umur 94 tahun katkan akal tak tua lagi. Kalau akal dia tua, dia carilah jalan. Betul. Kita bukan nak apa buang bangsa dia pi. Habis cerita. Anwar ke Mahadi kita tak kisah pun. Nak buang bangsa dia pi. Pasal bangsa dia pi ni ancaman kepada bangsa Melayu. Bila orang mengancam bangsa Melayu, bangsa Melayu kena bangkit. Betul tak? yang boleh menyatukan menyatukan umat ni agama dan bangsa sebab tu kita bawa perjuangan ideologi abata sebab yang boleh menyatukan umat Melayu adalah agama dan bangsa sebab tu tuan tengok hari ni PAS dengan AMNO boleh berkawan bersaudara kenapa kerana agama dan bangsa abata agama bangsa tanah air kalau tuan nak gunakan cara lain, sukar untuk menyatukan umat Melayu. Kalau tuan nak gunakan duit, banyak duit yang tuan ada. Ha? Tapi kalau tuan boleh ha? menyentuh hati-hati umat Melayu. Dengan perjuangan abad tu. Insya Allah. Tak kira lah parti bersatu ke. Parti PKR ke. Tentang fahaman sempit parti masing-masing Bersatu dan satu perjuangan yang sama Selamatkan Malaysia 3.0 Nak selamatkan Malaysia dah Malaysia dah nak hancur ni kan? Eh? Tak dapat lah Tuan Jodoh Talian Tuan kot tak berbagus Saya dah dua kali uh, cuba Tuan Jodoh Tak lekat Tuan Jodoh request sekali lagi Tak lekat Tak lekat Tuan Jodoh Dah dua kali tak lekat Mungkin talian dekat sana tak kuat Dekat tempat saya Okey kita cuba lagi ya eh? Dan Jodoh nak masuk. Cuba lagi. Cuba lagi. Dekat tu. Saya cakap tu lah. Ya tak? Masuk orang ni. Kita orang Melayu ni. Tolaklah fahaman sempit. And kan negara kita ni. Dah dalam ancaman. Orang kata tunggu masa saja Nak kelongkang. Tapi kita masih tak berpolitik lagi. Buang fahaman sempit parti kita bersatu, tubuhkan kerajaan, perpaduan Islam, Bumi Putra, habis cerita. Betul tak? Memang saya faham. Parti... Uh, tak, tuan. Dapat, tuan. Dengar tak? Dengar, tuan. Dengar, tuan. Dia jam jugalah. Dia jadi jam. Tak dapat jugalah, tuan. Dia jam. Oh, dia jadi jem Dapat tak lekat tau Dia jem Bukan talian tak kuat Betul tak Yelah Memang kita Satu tambah satu dua Dua tambah dua empat betul Dua tambah dua empat Empat tambah enam sepuluh Tak apalah kalau matematik eh? Sebab kita tengok ni ramai yang kita ni berpolitik menggunakan ilmu matematik. Betul tak? Tapi sebenarnya politik tu bukan matematik. Sebab tu di sekolah dia tak sebut. Hari ini kita belajar matematik politik. Kan? Yang dia ajar sain politik. Maksudnya sain tu. Sain. Maksudnya politik tu sain politik tu betul lah. Kalau mati, kalau sain politik, kalau matematik politik tak ada. banyak kita ni orang Melayu duk fikir politik tu macam matematik. Duk tambah okey mahadi 13. Mana oh, GPS ada 16 UMNO ada 58 PAH ada 20 Oh kita kira mudah Kita ambil dalam mudah Kita tak tahu Kan Dalam dalam parti-parti tu -parti ada macam-macam kepala Betul tak? Ha, ah, tu yang tak boleh kita, kita punya formula tak berjaya Pasal apa? Pasal kita duk kira Bagai matematik Jangan kira pakai matematik Dia bergantung kepada Dr. Mahathir sebenarnya Pasal dia Yang nombor satu yang berkuasa hari ni Kan kalau dia tak bertimah rasa kepada bangsa dia. Tak apalah kita akan bangkit menentang beliau habis-habisan. Hari ini pun, kita berjuang berhabis-habisan menentang Mahathir dan Pakatan Harapan. Betul tak? Ha. Tak dapatlah Tuan Jodoh. Tak dapatlah. Cuba yang Abang Isyamal lah. Cuba Abang Isyamal lah. Banyak sastra politik. Uh, Anwar sastra politik. Anwar ni masalah dia. Banyak isu sangat. Dengar cerita ada pula video baru. Tak tahu nak kata lah. Ya. Ah. Tadi joda-joda okey. Abang masuk okey. Joda-joda masalah talian kat kulim. Bukan masalah kat sini. Masalah kat kulim. Tak kuat joda-joda punya. Masuk dia jam. Masuk dia jam. Ya bang, teruskan bang. Okey baik. Tiga saja abang nak cakap uh, sebelum abang, abang, abang pergi tidur. Yang pertama, jadikanlah Love Aspect ini sebagai backbencher kepada pembangkang kita uh, Esme dan uh, akar umbi ni sebagai back kita memperjuangkan apa yang kita rasakan tidak betul dan apa yang kita nampak kekurangan-kekurangan yang boleh dibaiki kesalahan-kesalahan yang dibuat oleh kerajaan kita back bench kita tak boleh dalam parlimen ekspresi luahkan di sini itu yang pertama yang amat tekankan di sini yang keduanya akar umbi abang nak tekankan jangan sekali-kali kita uh, mudah uh, kendur uh, mundur kita mesti harus bersatu. Wal hmm, ada hack ah. Tengok. Dia orang hack talian. Dia orang tak bagi orang masuk VC dekat saya. Pasal dia orang nak masuk putus. Masuk putus. Masuk putus. Pening ah, eh. pening tak apa. Kita teruskan usaha kita. Jangan menyerah kalah. Yang penting kita bagi tantangan-tantangan yang hebat kepada pihak musuh kita. Betul tak? Ha, jangan bersimpati kepada Anwar ke, kepada Mahathir ke. Dua kali lima, lima kali dua. Mereka ni sama saja. Yang angkat DAP naik ke persanda kuasa, Mahathir. Yang bebaskan singa tua, Mahathir. Permasalahan hari ini pun masalah Mahathir dan Anwar. 30 tahun. Kadang-kadang kita pun tak mau bercakap sangat soal politik. Tapi tak berupaya lah. Sebab nak pisahkan politik tak boleh. Kalau kita orang Melayu meninggalkan politik bermaksud kita akan hilang kuasa. Politik tu kena. Dia penting sebab tu dalam Islam wajib bagi umat Islam untuk mencampuri politik. Kan? Jangan kita tak campur politik. Bila kita bersifat enggan campur politik, maka kita akan dipimpin oleh pemimpin-pemimpin kapir harbi dan juga golongan-golongan munafik. Kenapa jadi macam ni hari ini? Kenapa kita dipimpin oleh golongan munafik dan kafir harbi? Sebab umat Islam enggan mencampuri politik. Bila umat Islam enggan campur politik, maka kita dipimpin oleh kafir harbi dan golongan-golongan munafik. Ni ulama-ulama Islamuddin yang kata, bukan saya kata. Kan, Ustaz Somad pun kata benda yang sama. Betul? Kan, benda ni sebenarnya masalah kita. Sebab tu kita hari ini kita buat live hari-hari, macam saya buat live hari-hari ni. Untuk apa? Untuk minta orang Melayu mencampuri politik supaya orang Melayu pandai bermuslihat Supaya orang Melayu berkawan kerana hati bukan kerana kulit bukan kerana kereta besar rumah besar kan pejabat besar duit banyak bukan kita nak orang Melayu ni berkawan hati ke hati hari ni kenapa bangsa dia pergi menang mereka telah berevolusi mereka tak perlu berkempen bokot produk Melayu dalam Facebook mereka tak perlu berkempen bokot produk Melayu dalam WhatsApp dalam WeChat Twitter mereka dah automatik saya tanya tuan-tuan. Betul tak betul apa yang saya kata hari ini? Kalau orang Cina dia masuk meniaga di kawasan kampung Melayu 100%. Orang Cina itu akan menjadi kaya raya tuan-tuan. Tetapi kalau orang Melayu masuk meniaga di kampung Cina. Orang Melayu itu jadi kaya raya ke jadi bankrap bankrap papa kedana. Bankrap papa kedana bermaksud bermaksud Bangsa DAP telah berevolusi dari segi pemikiran Tak perlu diberitahu Mereka dah tahu Apa yang mereka nak buat Berbanding kita And Kita terpaksa menggunakan media sosial Menggunakan berbagai-bagai formula Untuk menyedarkan orang-orang Melayu Supaya orang Melayu sedar Kita didiskriminasi Tuan-tuan sedar tak? Kita didiskriminasi Kenapa kita miskin hari ini? Kerana mereka diskriminasi kepada kita. Tak percaya tuan-tuan pergi buka kedai di kawasan Cina tengok. Tuan minta Roshano. Datuk Roshano, you berani tak buka you punya um, uh, pasar raya dekat komuniti uh, Cina. Oh, you tak boleh, tak boleh. Dia akan buka di kawasan-kawasan penduduk Melayu yang padat. Ini cerita betul. Sama juga orang Melayu di Singapura. Mereka boleh bekerja di Singapura. ...tapi pangkat mereka tak naik-naik. Ha? Tapi kalau bangsa lain... Ha? ...yang lebih junior daripada kita... ...boleh naik pangkat. Ha, ini biasa. Bermaksud mereka tak bagi peluang kepada orang Melayu. Orang Melayu sentiasa bagi peluang ke mereka. Tuan tengok bengkel kereta. Asing. Tuan masuk tukar minyak hitam. Dekat situ ada ahmeng... ...akun... Aramugam, Muhammad Ahmad Najib Zahid Mahadir Lokman KJ bitung pergi pula workshop Muhammad Karim tuan tengok kat workshop tu Ahmad Nabil Lokman Saripah kan Syarizat kan Tok Mat semua Melayu je bermaksud mereka tak menyokong kita mereka dah lama bokot produk kita mereka dah lama bokot perkhidmatan kita. Itu yang tuan-tuan kena sedar. Mereka tak perlu berkempen. Mereka dah tahu apa yang perlu mereka buat. Jadi kita hari ini pun kena berbuat perkara yang sama. Sebab tu kita bermulanya kempen penyatuan ummah mengutamakan produk Islam perkhidmatan Islam perniagaan bumi putra. Bagaimana kita melaksanakan? Ini bergantung kepada hati kita yang paling dalam. Maksud kalau nak beli ayam, beli daging, pergi pasar malam, tengok dulu. Yang jual tu berkulit Melayu ke? Melayu yang betul. Ha ni berkulit Melayunya banyak. Tengok-tengok bukan orang Malaysia. Kan terutama di pasar-pasar di Kuala Lumpur. Kan? Kalau di negara lain Alhamdulillah, masih lagi orang Melayu yang menegak di Pasar Malam. Jadi, kita utamakan Pasar Malam. Ayam, daging, ikan, sotong, sayur. Barang-barang basah, barang-barang kering. Kita beli di Pasar Malam, Pasar Tani. Kita mula menjanakan ekonomi bagi pasar raya-pasar raya kita. Iaitu Pasar Malam. Hari ini kita asyik kayakan pasar raya. Pasar raya milik mereka. Jika mereka langsung tak sudi pun nak menolong kita. Mereka kaya pun mereka bukan sponsor kepada kita. Bukan mereka bayar zakat. Bukan mereka tolong pusat tafiz. Tak ada. Betul? Tapi kalau orang kita yang kaya, tentu mereka akan menyumbang kepada zakat. Menyumbang kepada pusat tafiz. Umah-umah. Anak yatim. Dan yang lain-lain. Kita kena buat perubahan tuan-tuan. Dapat tak tuan? Tuan Jodoh. Dapat tak? Sekejap lah. Kena, kena hack lah. Kita punya account kena hack lah. Jadi kita kena buat perubahan. Benda ni kita kena berani lah. Kita kena tegas. Kan? Kita kena tegas. Tak mati pun kalau tak beli produk mereka. Kan? Tak mati pun kalau tak guna perkhidmatan mereka. Betul tak? Buat apa nak bayar tiap-tiap bulan? Talian televisyen anda. Kan? Betul Baiklah kita gunakan Yang percuma Biarlah pasang antena Dukta langit pun Tak apa Hari ni TV-TV kita pun Bukan boleh dipercayai Berita je Tidak. Kau dengar berita jam 8 Niatlah hati Nawai tu dengar boleh Percaya jangan Kau jumpa Mimpi-mimpi Pakatan Harapan Berdepan Kalau dia bercakap Tuan-tuan tuan niat Depan muka dia Nawai tu dengar boleh Percaya jangan Betul tak? Kita kena berubah tuan-tuan. Kita kena berubah. Kita tak mau kebangkitan kita hanya kebangkitan di kulit. Kita nak kebangkitan kita kebangkitan yang berinti. Bukan kulit saja. Kita nak berinti. 8.12 kita buktikan di dataran merdeka. Dan kita akan teruskan usaha penyatuan ummah untuk kempen produk Islam. Kempen perniagaan Islam. Kempen perkhidmatan Islam. Kempen kepada perniagaan bumi putera satu hati dalam perjuangan kali ini perang yang boleh disertai oleh siapa saja tak kiralah golongan T 20 M 40 B 40 kan golongan yang paling berpendapatan rendah 1000 ke bawah boleh menyertai perang kita gunakan kemampuan yang ada dalam diri kita sebab tuan-tuan tiap-tiap bulan kita beli beras kalau bulan ni makan 10 kilo bulan depan pun 10 kilo juga Betul tak? Kita cuma ubah, kita beli kepada umat Islam, bangsa bumi. And, janganlah kita tertipu lagi. And, saya ulang kan, tuan try buka kedai runcit di kawasan Cina. Kedai runcit tuan maju ke bengrak. And, cuba orang Cina buka kedai runcit di kawasan Melayu padat. And, orang Cina tu akan menjadi kaya raya malah mendapat gelaran tauke, okay. tauke. Okay. Tak okey. Betul tak? Jadi kita kena berubah. Sebab mereka yang diskriminasi kepada kita. Kan doktrin-doktrin pemikiran DAP telah menyebabkan mereka melakukan diskriminasi kepada kita tanpa kita sedar. Cuba pergi cari tengok. Kedai repair kereta dalam kawasan Cina. Cari tengok kedai runcit dalam kawasan Cina. Pergi cari. Ada tak? Tak ada lah kalau orang Melayu. Kita tengok kawasan Melayu, Kan? Kedai runcit orang Cina, orang India, berlambak-lambak. Laku tak? Kaya raya mereka. Kenapa? Kerana kita ni tak mengamalkan disiplinasi. Di bila kerajaan, Wirta Murti, nak ratifikasikan ISIL. Saya terkejut. Saya kata, Cilaka punya Wirta Murti. Dia kata kita ni, melakukan diskriminasi kepada orang Cina dan orang India. Saya tanya soalan ni kepada Virta Murti. Orang Cina buka kedai di kawasan orang Melayu, orang Cina tu jadi kaya raya. Cuba orang Melayu buka kedai di kawasan Cina, adakah orang Melayu tu akan jadi kaya raya atau kaya papa ke Boleh tak Virta Murti jawab soalan ni? Dia tak boleh jawab je tak? Jadi adakah itu menggambarkan bahawa orang Melayu mengamalkan diskriminasi kepada orang Cina? Orang India. Dan siapa yang melakukan diskriminasi? Sebenarnya orang Cina, orang India yang melakukan diskriminasi kepada orang Melayu. Sebab tu orang Melayu tak boleh meniaga kawasan orang Cina. Orang Melayu tak boleh meniaga di kawasan orang India. Kenapa? Kami fikir sendirilah. Ni pun Melayu diskriminasi. Bukan semua orang Cina, bukan semua orang India. Kan? Bukan semua tapi majoriti lah. Kan? majoriti lah bukan saya bohong tuan pergi cari saya tanya tuan, -tuan pergi cari kedai runcit di kawasan-kawasan kampung baru Cina kedai runcit orang Melayu Islam pergi cari siapa yang mengamalkan dasar apartik ni di lah yang doktrin pemikiran orang Cina bokot produk Islam bokot perniagaan Islam dan mereka buat penyamaran Contohnya Pau Ahmad lah Kan cap masjid lah Cap murni lah Cap surau lah Kan Orang Melayu tengok cap masjid Ada logo halal Allahu Akbar Ini produk Islam Walhal Nama Ahmad Nama Muhammad Nama Najib Nama Zahid Nama Mahadir. Nama Azmin bin Nama produk Tapi Made in Haa DAP Ni bukan kita petikaikan mereka mereka yang tak menyokong kita kenapa perlu kita menyokong mereka Dan kita ambil contoh yang yang senang orang faham tu cari lah kedai Melayu di kampung Cina cari cari kampung Cina banyak di Malaysia cari pergi cari kedai Melayu di kampung Cina dekat Kuala Kangsar dekat kedai Melayu di Kelantan dekat pergi cari workshop kereta Melayu di kawasan Cina workshop kereta Melayu di kawasan India. Ada ke? Mana ada. Oh, orang India buka workshop kawasan Melayu. Orang India tu boleh cari rezeki. Orang Melayu buka workshop kawasan India, belum tentu dapat rezeki. Siapa yang mengamalkan disiplinasi? DAP ke UMNO? PKR ke UMNO? Cuba fikir sendirilah. Asyik tuduh UMNO resist, resist, racist, apa? Dekat situ pun tuan-tuan boleh fikir dah. Saya bukan perkauman Tuan Osman Hassan. Saya tanya hari ini, adakah kedai runcit di kawasan kampung Cina? Adakah kedai runcit Cina dalam kawasan kampung Melayu? Orang Cina meniaga kampung Melayu jadi kaya raya. Orang Melayu kalau meniaga kampung Cina, masuk bermodal balik Papua ke dana, pinjam alung lagi. Ni fakta pasal malam perniagaan orang Melayu tu tengok, yang turun pasal malam, petang-petang, malam-malam tu kulit apa. Ni bukan saya resi. Saya menuntut keadilan kepada bangsa saya. Kan? Sebab bangsa DAP dah lama kianat kepada bangsa saya. Bangsa DAP diskriminasi kepada bangsa saya. Bangsa saya menega. kan? Boleh menega di kawasan Melayu saja. Boleh buka pasar raya di kawasan Melayu saja. Kalau bangsa saya buka perniagaan di kampung Cina, masuk permodal balik Papua Gerana, silap air bulan, jual bontut kat Alung. Ini cerita ada. Bukan saya bohong, ini realiti. Tuan tengok di kampung-kampung Melayu. Tuan tengok di balik. Kan kedai runcit orang Cina. Bagaimana? Untung tak untung? Boleh bertahan tak? Jadi di mana fakta yang berlaku diskriminasi perkauman di negara kita? Dan kenapa dengan komen hina orang Melayu pukimak? Fikir. Fikir sendiri. Kan? Kula hina Melayu bangsa pendatang. Gana tiba-tiba tuduh orang Melayu serang kuil. Berta Murti kat Belanda tuduh orang Melayu ni hapuskan kuil. Lepas tu dia kata kat Malaysia orang Melayu tak berpakaian. Orang Melayu tak berbahasa. Orang Melayu tak beragama. Kan? Orang Melayu pendatang. Ingat kita orang Melayu tak bersana ini. Kalau dulu punya orang mungkin tapi-tapi. Tapi saya tak ada tapi-tapilah. Kita cakap yang realiti. Dan kita bukan emosi. Ini perkara yang sedang berlaku dalam negara kita, tuan-tuan. Bangsa kita didiskriminasi. Di tanah air kita sendiri. Tuan tengok di bandar besar Kuala Lumpur. Siapa yang menegak? Siapa yang menguasai bandar Kuala Lumpur? Rata-ratanya orang Cina. Adakah orang Melayu boleh menegak di sana? Perbanyak bangunan milik orang Melayu. Banyak orang Melayu Meniaga sewa kedai Bangsa DAP juga Ini realiti Yang harus kita ubah Sebab tu kita berkempen Sekarang ni Buat penyata umur Kita nak ubah bangsa kita Kalau kita harapkan Kerajaan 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 ni banyaknya Tunduk kepada Pemodal Dulu UMNO BN pun Zaman Mahadi Pun sama juga dan saya tak bergemarlah pembangunan-pembangunan yang komersial. Tanah-tanah rizab Melayu, tanah-tanah milik Melayu di kawasan bandar-bandar, tak perlu dikomersialkan untuk jualan pihak antarabangsa. Kita nak orang Melayu boleh menegak Kalau kita buat bandar hebat macam mana pun, orang luar juga menegak Orang Melayu, kuli-kuli kuli sampai bila-bila. Perasaan tak? Kita nak bandar tu orang Melayu yang kuasai ini buat benda baru semua orang asing goz. Dan bila masa orang Melayu nak naik kan ha, tu kita tak boleh harap kat kerajaan sangat. Kita kena buat perubahan. Kita kena buat kempen beli produk Islam bukan kepentingan peribadi kita saya tak boleh untung apa-apa pun. Tak ada pun orang bagi untung kat saya. Tapi saya rasa suatu so, sampai masanya bangsa kita sedar, berbangsa kita sebenarnya didiskriminasi. Bangsa mereka resis kepada bangsa kita. Mereka diskriminasi kepada bangsa kita. Tuan tengok kedai saya. Orang Melayu contoh di Manjung. Di Venice tu. Kedai kawan saya tu. Kan? Satu hari dia buat kedai. Ada 10 pelanggan. 10 pelanggan ni semua nama Ahmad, Halim, Muhammad, Kasim, Ali Baba, Ayub, Maimunah, Yaakob. Tak ada asing, tak ada aramugam. Tuan tengok pula kereta ya. Milik bangsa DAP. Di situ ada ahli pun ada. Aramugam pun ada. Yang ramai dia Ahmad, Asing, Aminah, Khalid, Johan. Nampak tak perbezaan? Kita sebenarnya yang kena berubah. Mereka dah lama berubah dah. Betul tak? Kita yang kena mula berubah. Kena berubah tuan-tuan. Kalau kita sayang... Kita jangan dok salahkan orang Haan. Macam Bangsa dia pergi diskriminasi ke kita Haan. Kita jangan salahkan dia Dah tahu daripada diskriminasi ke kita Kita pun berbuat perkara yang sama Buat baik dibalas baik tuan-tuan Buat jahat dibalas jahat Takkan orang buat jahat kita nak tonggit pontut kita Betul tak? Ha, betul tak? Ha, tak boleh lah Sampai bila orang Melayu nak berlembut Sampai bila orang Melayu nak bertoleransi? Sampai bila orang Melayu nak dibuli? Orang Melayu kena bangkit. Jangan takut. Kalau kita tak bangkit hari ini, bagaimana anak cucu kita nak bangkit? Kita kena bangkit. Dan kita kena bersatu padu. Tak kira lah orang Melayu kat T20 ke? M40 ke? B40? Kita bersatu. Tolak perbezaan. Kita. Betul? Kita kena perubahan tuan-tuan Ni jihad ekonomi jihad besar ni tuan-tuan Kalau kita boleh berjaya ini, insya Allah, apa kau ni InsyaAllah apa saja yang kita buat lepas ni Kita akan berjaya kan? Ha? Sebab ini yang utama tuan -tuan. Sebab ekonomi merupakan syariat yang utama Untuk menjaga akidah dan akhlak kalau kita tak jaga benda ni, isu akidah dan akhlak kita mudah dirosakkan. Orang boleh beli kita dengan beg tiruan. Tengok orang satu, Dibeli dengan beg tiruan Tauke ke mana sponsor bersatu Saya pun tak tahu Sikit hari kita tahu lah Kita harap company tersebut Saman bersatu Baru kita tahu siapa yang sponsor beg tu Kan Tauke ke mana yang sponsor beg tu Saya pun tak tahu lah Wallahualam Tapi Tengok Bagaimana Mudahnya bangsa kita dibeli Dengan beg cap ayam Yang letakkan gambar kuda Nampak Kan apa hinanya bangsa kita orang buat. Apa seronoknya bangsa kita ditemu ramah wartawan, pegang beg hak jawatan dia dapat. Hak tak nak jawapan tak dapat. Hak jilapak dia seronoknya. Kesian dia. Walaupun mereka ni orang besar tu, kita rasa kesian. Murahnya harga bangsa kita mereka buat hari ni. Tu kita tanya bersatu. Kita tanya mahadir. Siapa sponsor beg tu? Siapa sponsor beg tu? Kalau Mahathir tak boleh tuntut bela kepada bangsa Melayu, kami boleh tuntut bela. Dia tanya Mahathir, tanya Muhyiddin, siapa sponsor beg tu? Kenapa hina bangsa Melayu dengan beg teruan? Kalau hampa bagi yang original pun, okeylah juga. Ini bagi tiruan, malu dah bangsa kita? Malu lah. Orang beli bangsa kita, mesti tak okey sponsor lah tu. Kan? Tak okey sponsor lah, tak boleh tipu saya lah. Ini Mahathir punya orang jual Ailio je. Kan? Eh, dia jual Ailio je. Mau tenda kak? Kasih beg. Mau tenda kak? Kasih tayar. Mau tenda kasih lori. Ini orang jual Ailio je. Rumah free. Saham free. Kereta free. Eh, dia buat rumah besar. Dia ambil duit mana? Ada dia buat loan bank? Tak ada. Anak dia rumah besar. Ambil duit mana? Adakah loan bank? Tak ada. Gaji pun tak pernah ambil macam mana dia guna duit dia buat rumah dia? Macam dah. Ha? api dia tik, rakyat tanggung. Tukar masak rakyat tanggung. Reba rakyat tanggung. Berak pun berak duduk bukan berak cangkung. Rakyat banyak berak cangkung. Betul tak? Kesian dekat rakyat. Kesianlah. Betul tak? Pemimpin kaya raya rakyat berak cangkung lagi. Tuan-tuan tak berak cangkung? ah ha? berak cangkung lagi. Buasi yang ramai tu kena berak cangkung lah. Kan? Ha? Mahdi berak duduk. Sebab so, bila ayak pun ada ekon tak? Ha, ni pimpin. Dah kita walaupun depa orang satu, depa orang satu orang satu lah Melayu tu kesian. Cari ni ketua Sri Kandi bahagian ni, hak dapat bukan semua. Hak jawatannya ketua bahagian AJK, hak ketua Sri Kandi, hak hak hak, hak, hak jawatannya. Oh, orang Kedah tu. Eh malunya saya. Orang Kedah kena kencing macam tu. Jahat madat ni. Jahat. Kan? Dekat DAP, dia bagi tabung haji. Original bukan tabung haji teruan. Betul tak? Dia hadiahkan kat Linggon Eng tabung haji. Dia hadiahkan kepada orang satu yang berjuang bermati-matian menjadi baru DAP... dengan beg jenama original tapi cap ayam. Nampak tak? Hina tak orang satu? Hina tak? Cukup hina orang satu. Kan orang satu nak tunggu lagi. Hey, tinggal ya buang. Kan orang satu dah lama jadi baru kepada DAP. Han nah, Mahadi cuma bagi beg cap ayam. Anak Mahadi dapat tender minyak. Mukriz dapat jadi menteri besar. Mukriz dapat tender unified. Said Sadi dapat jawatan menteri kaya raya. Han nah, pejuang Srikanthi Bersatu dapat beg jeruan Ketua bahagian 1 <coughs> dapat hinaan dengan Said Said. <coughs> Padahal ketua bahagian satu bontot pun tak ada dah. Bontot pun incin dah. Haan, padan muka. Han dulu belagak sangat. Hari ni hangpa pakat rasa lah bukan saya nak menghina. Kuang-kuangnya Allah Taala tunjuk kepada hampa, Han hampa ingat politik tu mati padan muka. Iyalah tuan-tuan. Witaya murti, witaya murti dapat tak? Ya tuan. Ya tuan tadi Yalah, depa nak jadi amno. Kan? Mana mereka boleh jadi amno? Amno pun sedang berevolusi. Bersatu tu betul-betul demokrasi terpimpin. Mahadet anti Mahadet. Mahadet anti Muhyiddin. Mahadet anti Bukris. Mahadet anti Said Sadi. Mahadet anti Nur Rashid. Mahadet anti <laughs> Mana ada dipilih oleh Akarumbi? Kan ini mengembalikan amno 87. UMNO kuota nak lawan timbalan presiden nak lawan presiden kena cukup kuota apa 70% ke 50% saya tak ingat lah saya pun kecil-kecil zaman -kecil tu tak reti apa satu lagi nampak tak kan sebab tu saya kata sebab tu Mahathir cuba mencari jalan untuk membubarkan UMNO tapi tak berjaya pasal dia tak mau berkorban dia nak kita berkorban oh kita kena berkorban dia tak reti nak berkorban mampuhlah lagu ni Anwar Alwi. Anwar saya tak tahu lah tadi di Facebook Anwar, Anwar buat gambar dengan Madiat tu, oh, tu dia bersalam tu. Hmm. Salam ada makna. Kan? Mahdi senyum, senyum ada makna. Tiada ah. Anwar salam, salam ada makna. Mahdi senyum, senyum ada makna. Kan? Masalah kat negara kita ni pasal kerajaan terlalu kuat berpolitik. Kerajaan kuat rasuah tahu tak? membeli kerusi parti lawan merupakan rasuah. Sebab tu SPRM kena bertindak. Tapi SPRM pun telah didedak. Sebab ketua SPRM tu orang yang Mahdi lantik. Betul tak? Mahdi bayar gaji dia. Bukan kita bayar. Betul tak? Kalau Mahdi boleh melantik, Mahdi juga boleh mecat. Betul tuan. Ha, SPRM pun diam je. Dia. Cuba benda tu kita buat. Hmm. Mampu. Tak? Eh. Oh lah kerajaan duk kata negara kita bebas rasuah tapi bersatu duk mengamalkan rasuah betul tak rasuahlah tu kan maksudnya orang melompat parti menyokong Mahadir bermaksud tentulah ditawarkan sesuatu yang luar biasa oleh Mahadir orang takkan melompat membuta tuli dan terus menyokong Mahadir sebelum mereka melompat dan menyokong Mahadir tentu mereka dah berjumpa dengan Mahadir atau broker-broker Mahadir Eh, bukan mereka ni menyokong hadir membuta tuli semuanya ada makna tuan-tuan semua ada makna jadi bila mereka jadi macam tu mereka tak boleh dahulukan rakyat ah, tak boleh dahulukan rakyat yang derita dan sengsara adalah rakyat hari ini yang tak boleh makan rakyat yang tak ada duit nak daftar persekolahan anak-anak rakyat yang kena potong subsidi Rakyat bawahan Yang kena bayar subsidi Rakyat bawahan Yang menderita Rakyat Yang nak mampu Rakyat Yang gila Rakyat Yang nak bercakai berai Rakyat Yang nak berhutang alung Rakyat Semua rakyat Mereka Mereka mana rasa kos hidup Kan Mereka makan Pri Pinggan pun orang basuh Betul, air pun orang tuang, kereta pun orang bawa minyak kereta pun rakyat isi, tol pun rakyat isi, pakaian mereka pun rakyat yang beli, kasut mereka rakyat yang beli, semua rakyat beli A to Z. Tak dapat lah ya, tuan? Jo dah cuba lagi ya, eh. cuba lagi. Sayalah. Terima kasih ayahanda masuk, ndak malah kita sempat sangat... tu lagi jika amno menang kita buka kes buat report 4 tahun lagi kita buat report apa tuan-tuan? Kes adik pun tutup macam tu je. Ah, ha? uh, tepat ah, baru okey line saya dah. Tapi dengar tuan. Tangkut tangkutlah. Hello, Assalamualaikum. Hello. Hello. Dengar tuan. Assalamualaikum tuan. Ah ha, dengar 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 dengar. Ah dengar. ah. Tadi talian ada gangguan ah, tu. Putih ah. tu tadi dia orang kacau kita mana. Putih dia orang kacau kita malam. Betul tuan. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ah ha, kali keempat kali ke, kali ke baru boleh baru boleh bercakap tuan. No? <laughs> oh oh, <laughs> boleh bercakap. Aduh. Tuan, tuan, kejap, kejap. Ya, tuan. tuan ada anak berapa? Saya ada anak tiga, tuan. Ha, tiga. Jadi, Tuan tiga tu. Tuan cerita tentang kos terhidup hidup Tuan nak sekolah ni. Kelengkapan tiap-tiap anak ni. Bagaimana Tuan nak berjuang ni. Baju sekolah, kasut sekolah, yuran sekolah. Banyak juga Tuan tu. sikit tu. Macam ni lah Tuan. Apa yang yang uh, kita rasa tahun ni memang cukup-cukup susah lah. Memang cukup-cukup susah. Memang cukup-cukup perik sangat. Kita tengok lah. Uh, uh, Penggah pertama untuk sekolah tahun ni apa yang kita buat, apa yang kita dapat. Peruntukan memanglah jauh sekali lah. Walaupun anak tiga ada yang macam Pak Cik tadi tu, Pakcik uh, Pak Cik Asian R tu sampai lima orang. Kita tiga orang pun dah perit dah tuan. Perit hmm. sangat. Hmm. Kan? Mana dengan kos, dengan pakaian baru. Yalah memanglah setiap sekolah, setiap tu apa semua kan memang kena beli baru lah. Yang mana boleh pakai-pakai tapi saya Tony ni memang slow lah tuan. Memang slow gila lah. Eh, yang mana boleh pakai, pakai dulu lah tuan. Memang tak mampu nak beli sebab mahal sangat barang sekarang. Mana mampu nak beli tuan. Jalan. dengan Jalan. Uh, dengan kos kita, dengan uh, kos hari-hari kita lagi, makanan kita pun hari-hari lagi dah memang teruk tuan. Hmm. Memang tak Memang tak terdaya lah. Kami sebagai orang berwahan, orang-orang rakyat lah ni memang teruk sangat-sangat lah. Memang kita betul-betul rasa lah. 2019 memang betul-betul terasa lah. Orang yang tak ada anak dia tak tahu apa lah. Tapi oh, macam oh, ha, oh. macam kita, macam saya. Okay, sehari, sehari saya punya belanja sekurang-kurangnya RM30 sehari tuan. Satu ringgit, keluarga. Sari, satu keluarga. Satu keluarga sari kos sekolah anak sari dah lima, enam, enam ringgit. Lah ni makanan di sekolah dulu. Uh, Okey lah. sekarang ni dah seringgit lima kupang. Seringgit lima puluh sen makan. Enak, enak. Seringgit dua kupang. Habis macam mana ni Yang kata uh, kerajaan lah nak membela. Bila kita cakap lebih sikit, mereka kata kita resist. dengan realiti tak sama. Fakta lain, realiti lain. Walaupun benda tu kita cakap melalui fakta tapi realiti dia kami yang kena tanggung. Hampa duduk di atas sana, hampa cakap saja pandai. Susah talian ada gangguan sikit. Sekejap tuan, talian, talian tuan ada gangguan. Kena attack, kena attack. Sekejap tuan, kita, abang jawab balik. Kena attack, dia orang attack. Attack tak bagi, tak bagi masuk lah. Saya anak yang sulung pun. kerja awak tak beli kan yang nombor dua belilah um, singkat yang nombor tiga belilah beli kasut plastik dia kan kasut plastik tu murah kalau kasut hitam paling murah 42 ringgit tu pun cap palas cap bata mahal nak mampu kan eh, nama cap bata ni murah dulu cap bata pun 42 ringgit. dia kata tak belilah. lah hangpa pakai kasut getah jelah kan kasut getah tahan abang joda request balik line tak cantiklah abang joda dia kan Memang memang tu saya kata kan orang dok kata kita resi, saya buat perbandingan tadi je. Tuan try buka kedai di kawasan orang Cina, boleh untung tak boleh untung. Tuan tengok orang Cina buka kedai di kawasan Melayu, kaya raya orang Cina tu. Siapa yang diskriminasi siapa? Orang Melayu diskriminasi kepada orang Cina, orang India atau orang Cina, orang India yang melakukan diskriminasi kepada orang Melayu? Ha. Boleh tuan, cuba lagi cuba tuan. Ha, cuba lagi. Tak apa, saya tak nak bersatu tuan. Iphone lagi bagus tuan, lagi clear dapat tuan. Dia talian kat sana ataupun talian dia orang ganggu kita minta talian. Okey dapatlah abang Jodoh. Line line busy Lain-lain Busy. Tuan, tuan. oh, sambung abang. Amboi, ganggu sungguh lain kita malam oh, ni tuan. Lain busy, lain busy biasa lah. Pasal lain. Teruskan tuan teruskan yang pasal kos dari hidup tuan ni. Ya. Ya memang betul tuan bukan bukan benar ni uh, secara lazim dia lah. secara lazim, secara uh, memang uh, realiti kehidupan kita memang memang teruk sangat lah. Untuk untuk saya memang rasa teruk. Untuk anak pertama, untuk anak kedua, untuk anak ketiga tak apalah dia boleh cari part-time part-time sendiri dia tahu abah dia tapi dia kata bantuan memang tak ada teruslah. Sebelum sebelum PRU 14 ada lagi bantuan. Hmm. Ada lagi dana yang uh, kerajaan pusat uh, ataupun dengan kerajaan negeri bagi. Tapi untuk selepas jadi PRU 14 tuan untuk bantuan kawasan-kawasan tahfiz memang tak ada zero terus. Apa dah hmm. jadi? Kita nak tanya kepada menteri-menteri yang dok ada lah ni kita nak tanya apa dah jadi? Mana yang hangpa laung-laungkan selama ni? Hampa nak membela rakyat, nak membantu rakyat, mana dia? Mana mana berjanji-janji hampa? Hampa lah ni dah dah Dia tangkut sangkut pula. red bean attack sangkut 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 lagi lah, tuan sangkut lagi lah talian je macam mana orang tahu dia tak apa tak apa tuan-tuan lain sangkut, lain sangkut. Ada tu betul, itu realiti. Ha, itu realiti. Ha, ini ini itu bukan fantasi, itu bukan teori, itu realiti tu. Itu yang sedang orang kampung hadapi. Ni abang Yoda. Kan, dia buat kerja pengangkutan. Bayangkan penora getah macam mana. Lagi susah tau. Kan, lagi susah tau. Nelayan tu lagi susah tau. Dua kali, tiga kali lagi susah tau line slow jap cuba cubakan lagi ya yeah, line slow saya tak tahu line saya slow ke line abang slow saya takut line saya slow aja saya pakai top up yang apa yang 7 hari 7 ringgit seminggu tu yang Facebook saja tu Mungkinlah. saya pakai yang sehari 1 ringgit tu yang Facebook saja tu untuk buat live kan dan 7 hari 7 ringgit dan 14 hari dan uh, ni tak ada, dia, saya tak ada waktu whatsapp banyak orang tak dapat whatsapp Kan yang ni <laughs> untuk Facebook saja. Eh mana abang Jodoh? Hmm. Madet dari cakap you cancel apa pun tak boleh makan. Yalah pasal kita duk ingat. Sebenarnya perkataan resi tu, perkataan pre-em tu. Perkataan tu melemahkan jati diri orang Melayu supaya orang Melayu ni menjadi bacul. Hakikatnya kita bangsa yang benar-benar bertoleransi. Kita tak ada diskriminasi langsung kepada orang Cina ataupun orang India sebenarnya. Ha, perbandingan tadi satu orang fahamlah. lah. orang Cina buka kedai kawasan Melayu kaya raya. Orang Melayu buka kedai kawasan orang Cina. Tak ada orang masuk kedai dia. Ha, Ahmad buka workshop. Orang Melayu yang masuk workshop Orang Cina, orang India tak masuk. Aramoga buka workshop. Orang Melayu penuh masuk workshop dah. kenapa? Mengapa? Kenapa jadi macam tu? Orang Melayu meniaga bank kenapa? Pasal orang Melayu betul-betul bergantung kepada orang Melayu yang meniaga ni. Kan? Orang Cina tak apa. Dia boleh bergantung kepada orang Cina, bergantung kepada orang India, bergantung kepada orang Melayu. Orang Melayu kalau meniaga betul-betul bergantung kepada orang Melayu. Sebab itulah kita lancarkan jihad ekonomi ni. Supaya kita boleh tolong kepada peniaga-peniaga Melayu ni. Sebab kita tahu dah. Kalau kita tak ada tempat mereka bergantung, mereka nak bergantung kepada siapa? kan puas hebat pun produk mereka puas hebat pun perkhidmatan mereka kan kalau kita tak sokong tak ada orang sokong dah orang Melayu berniaga hanya orang Melayu yang akan sokong asing orang megam tak akan sokong tapi kalau asing orang berniaga asing sokong orang musuh amat pun sokong ini bukan diskriminasi saya tanya siapa yang melakukan diskriminasi yang ini dalam perniagaan siapa yang melakukan diskriminasi Bagaimana orang Melayu nak ada modal? Dah orang Melayu yang tak tolong bagi modal kepada orang Melayu. Jadi kita nak buat perubahan lah kan ni. Tu saya minta pergi pasar malam tu. Kan bantu bagi orang pasar malam ni ada modal lebih banyak. Bila kita bagi mereka keuntungan, peniaga mereka pasar malam ni akan bertambah modal mereka. Bila bertambah modal mereka, mereka boleh menambahkan lagi produk mereka. And boleh meriahkan lagi gerai-gerai mereka. Dari situ kita akan ada banyak pilihan lagi. Ini kenapa orang Melayu tak masuk kedai orang Melayu? Orang Melayu akan bercakap pilihan tak banyak. Kalau masuk kedai asing, pilihan banyak. Betul. Apa yang orang Melayu cakap tu betul. Saya setuju. Tapi kenapa pilihan di kedai orang Melayu tak banyak? Sebab kita tak menyokong produk dia. Kita tak menyokong kedai dia. Cuba kita sokong kedai dia. Kedai pun akan jadi syarat dengan berbagai-bagai produk. Kita kena buat perubahan daripada hari ini. Kalau kita nak tunggu kepada pemimpin buat perubahan, pemimpin tak boleh cakap macam saya cakap. Sebab pemimpin tak cakap, tak cakap. Kalau mimpin Melayu, tak cakap macam saya. Orang Cina, orang India, diskriminasi, penjagaan orang Malaysia. Saya kata, oh, pasal, pasal, dia kata lagu itu. Pada apa? Saya pemimpin. Dan dia pemimpin Malaysia. Kan? Mimpin untuk Melayu, untuk Cina, orang India. Saya tak. Saya bukan pemimpin. Saya akar Saya sayang kepada bangsa saya. Saya bercakap. Benda ni. Benda ni realiti. Jangan tipu diri lah. Benda ni betul. Okey lah. Okey eh. Ha, kita masuk balik. Okey lah, okey lah. Ha, kita masuk balik. Ha. Betul kan? Nak tolong kepada orang Melayu, kita kena benda ni. Jangan main-main tu kan. Kalau Melayu tak tolong Melayu, tak ada orang tolong kita. Asing tak apa. Kalau asing mereka. Ha, okay. Ha. Dengar Dengar kan? lah, dengar, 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 dengar. dengar. Ada apalah. Oh, ha, line tak berhenti dia. Ha. Ha, tak apa, tak apa. teruskan. Tak, tak ada masalah. <laughs> Okey lah. Kita, kita, kita nak, nak, nak sambung sikit lah kan. <laughs> lo ni, lo ni apa apa yang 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 kerajaan kerajaan lo bagi kepada rakyat saya nak tanya apa yang dia bagi untuk kepada rakyat lo ni selepas saja uh, kemenangan PRU 14 saya tak nampak apa yang dia bagi untuk apa-apa kepada rakyat saya tak nampak kami di sebagai kita ni macam kami di kampung-kampung ni majoriti lah majoriti PRU 14 menyokong menyokong walaupun kita tahu orang-orang amno -orang, orang-orang uh, PAS orang-orang uh, yang yang atas pagar lalang yang PRU 14 memang akan menyokong depa memang menyokong depa masa PRU 14 sebab depa nak perubahan depa nak nak tengok apa yang terjadi pada kerajaan sekarang ni tapi apa yang kita dapat Adakah kita nak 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 menanggung nak menanggung uh, sengsara ni sehingga ke uh, habis pengal? Rasa-rasa saya kalau kita pergi tanya mana-mana rakyat, kalau kita tanya mana-mana uh, pakcik pak cik-pak cik, yang menyokong, adik-adik kita yang menyokong dulu pun saya rasa depa pun tahu apa apa jawapannya. Memang depa dah betul-betul memang kena kencing, memang kena tipu, memang kena bohong. Betul tak tuan? Betul. Itu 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 pandangan saya. Sebab sebab kita duduk di kampung, macam karya saya saya duduk di kampung. Kita bermasyarakat dengan orang kampung. Orang kampung mengeluh sekarang tuan. Mengeluh dengan dengan kos sara hidup tinggi. Dengan dengan janji-janji uh, yang hangpa lemparkan PRU 14 tak ada apa yang hampa bagi untuk untuk kami sebagai orang kampung? Sebagai orang kampung majoriti yang menyokong Pakatan Harapan PRU 14. Apa yang hampa bagi? Bantuan banjir dekat kampung pun YB langsung tak nampak muka. Kami ni lah yang hak orang yang tak sokong ni kita lah tolong. Bukan kita nak angkat diri tuan. Takkan kita nak tengok orang kita susah ke tersepit kita nak tengok saja walaupun orang kampung. Kita terpaksa tolong. Bila kita. Dia sangkut lagi. Sekejap. Kita cuba masuk keadaan lagi. Dia sangkut dah. Kan juga Kena masuk keadaan lagi. Sangkut-sangkut. Saya ingat talian kat sana biasalah kampung. Kadang-kadang talian tak berapa cantik tak apa kita masuk sekali lagi. Sekejap lah. Eh? Satu hutan codok. Tutup data, buka data balik. Kadang-kadang dia kat situ pun kadang-kadang kacau juga. Tapi apa yang Abang Joda cakap tu, betul lah. Orang kampung susah tu kan. Saya pun orang kampung. naknya. Pak, mak saya duduk kampung. Adik-beradik semua duduk kampung. Kamu besar. Dia baling Kalau pegang Tuan masjid tu Dia tawa Semua Semua orang kampung Sian Tu yang kita sorakan Hak orang kampung Sambil-sambil kita Perjuangkan hak M40 Macam M40 pun Kita sayang kat mereka Kan Walaupun banyak orang sebut B40 Kita sebut M40 ke Pasal kita tahu M40 terbeban Sebab M40 pun anak ramai Pendapatan mereka bukan banyak mana Bukan semua yang berpendapatan RM9,000 Ada yang berpendapatan RM5,000 seisi keluarga kan dengar macam M40 eksekutif tapi sebenarnya kehidupan mereka macam kita juga nampak mereka macam senang di rumah makan ikan masin makan ikan bilis kalau anak-anak mereka ada di universiti kita tahu benda ni yang pasal B40 tu yang saya kata B40 tu pasal kemarau ni pasal kerajaan sediakan kuota untuk Anak B40 masuk MRSM 60% kan? Baguslah, nampak betul Tapi, kerajaan tak mikirkan bagaimana keluarga B40 nak cari duit yuran Bagi anak-anak mereka dekat MRSM Ni yang kita sedih ni Tu saya kata, orang kampung jual rantai Jual gelang Gadai geran tanah Kesian tak? Kesian lah ha, Kesian Jadi, benda ni Mungkin pemimpin Dia tak merasakan apa yang kena rasa Sebab mereka ni datang daripada beras beras siam mereka senang anak-anak mereka senang mereka belanja sehari 100 200 seribu tak heran kita macam saya ni nak belanja sehari 30 ringgit pun ketak tangan ni kan ketak tangan rokok pun beli batang kadang-kadang tuan tu ha sokok beli batang Isak rokok pun Isak padam tau bukan isak buang tau Isak padam tau kau faham isap padam Isak padam simpan tau kan kan jimat kan kita tahu pasal duit duit dan banyak kita isak rokok Okok apa? Okok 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 seluduk. Pasal apa? Pasal kerajaan jual rokok danghil mahal. Jual rokok pita mahal. Kan? Macam mana orang Melayu nak beli rokok danghil? Tentu Dan tak mampu. Jadi belilah rokok daun, rokok suria, rokok john. Kan? putih, john merah. Kan? Jadi salahkan orang yang beli pasal lain saya kena ganggu tuan. Okey, cuba lagi. Cuba kali tuan. Boleh cuba kali ya. Tak apa kita bagi sekali lagi. Tak apa kalau tak kalau tak boleh masuk cuba kali lagi. <coughs> cuba. cuba kali lagi. dapat tak? Tak apa tuan Joda macam ni tuan Joda. Saya ingat macam ni. tuan masuk awal sikit. Esok tuan Joda masuk awal sikit. Ni pun dah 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 2 jam lebih. Besok tuan Joda masuk awal. Maksudnya uh, lebih kurang 20 minit sesuai uh, kita bahaskan uh, pada jam 10.50 ke 10.40 esok Lebih cantik sebab lebih ramai penonton ketika itu Ni dah kurang dah Jadi kita siap pun sementara nak berhenti ni Saya bercolotih lah sikit lagi lah Dan masih lagi berkenaan dengan kempen jihad ekonomi Bukan hanya di kulit Bukan hanya di status-status status Facebook kita Tapi dalam hati kita yang paling dalam Macam saya kata tadi kalau orang Melayu tak tolong kedai orang Melayu, siapa nak masuk kedai orang Melayu? Kalau orang Melayu tak masuk kedai motor orang Melayu, siapa nak masuk kedai motor orang Melayu? Kalau orang Melayu tak masuk kedai basuh kereta orang Melayu, siapa nak masuk kedai basuh kereta orang Melayu? Betul tak? Sebab orang Melayu tak ada pilihan. Macam orang Cina, dia ada pilihan. Customer dia ada Cina, ada India, ada Melayu. Kita hanya Melayu. Bila customer Melayu ni, pengguna Melayu banyak pergi kepada kedai China dan kedai India Menyebabkan perniagaan Melayu lopong Kedai mereka menjadi sunyi Tauke muka masam tongkat dagu orang, Dan orang Melayu kata, orang Melayu menegak tak pandai senyum Bukan tak pandai senyum Kedai tak laku nak senyum macam mana? Nak angkat gigi macam mana? Orang China pun kalau kedai tak laku Tongkat dagu, dia pun tak angkat gigi Orang China angkat gigi sembang pandai Kenapa? Pasal dia untung Bila kita ada duit Kita ada untung Kita bercakap tu sedap Confident kita level naik Tuan Bila kita tak ada duit Confident level jatuh Saya hari tak ada duit Tapi saya confident kenapa? Pasal saya percaya kepada diri Kan? Tapi kalau cuba saya ni orang ada duit Kan? Saya duit saya banyak Kan? Macam mana saya politik lebih hebat Seribu kali dari dari, dari hari ini Bukan saya nak mengangkat diri saya saya beritahu perkara yang yang jujur. Kan, toki-toki Melayu tu bukan masa muka. Depa tak boleh angkat gigi pasal pasal dia orang tak untung. Cuba kita bagi dia orang untung. Oh, dia orang gigi angkat macam ni. Abang Man, oh untuk oi mah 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 mah. Kan, ni ni kita kena tolong kepada orang Melayu kesian kepada orang Melayu. Ni orang di kampung beli beras timbang gantang, bukan beli kilo. Kita beli beras 5 kilo, busuk busuk tak ada duit pun. Orang kampung beli timbang gantang Kita ada mandat makan ikan sadin Ayam brem kimka. Orang kampung makan ikan sadin Tak tahu cap apa Tak tahu cap apa Kalau tak cinta Nak orang tahu lagi lah Tak tahu cap apa Betul lah Susah macam Benda ni reality Reality Jadi benda ni kita kena betulkan balik Kan Ya tuan Joya Tapak esok kita masuk awal Ya, esok kita masuk awal Haa Esok saya boleh tuan insyaAllah kan? Macam ada sekolah ni betul lah Anak saya pun yang sulung tu Tak ada pergi sekolah tau ni kan Tapi tak apalah saya cari sikit duit Kita belilah sebuah-sebuah tapi dia okey lah Dia besar dah dia okey Yang kecil ni oh dia punya semangat Nak sekolah tu kita belilah kasut sekolah Beli kasut plastik lah dia pun syok lah Maksudnya budak-budak nak sekolah dia semangat tau Dia nak, hari pertama Nak sekolah tu dia nak tidur tu bangkit 4 kali 5 kali. Ayah, pukul apa dah? Ayah, pukul apa? Kita pula. Ayah, awal lagi dia punya semangat tu nak sekolah, tambah-tambah anak perempuan anak perempuan ni semangat dia memang luar biasa saya tak bohong, ketentuan pun ada anak perempuan nak masuk tadika, dia punya semangat tu tak tahu nak kata dah kan, ke perempuan ni matang cepat, anak lelaki ni dia buai sikit lambat matang betul tak? kesian kadang-kadang jadi anak orang yang berkemampuan mungkin dia mampu menyediakan kelengkapan persekolahan kepada anak-anak dia bagaimana dengan anak-anak golongan yang tak mampu macam Abang Joda tadi tak beli uh, pakaian Abang yang sulung mungkin boleh buat kerja part time And pasuh kereta kerjuan selemak kerjuan paper kerjuan tebu lepaslah diri dia tapi adik-adik dia macam mana kesian dia. kalau Abang belanja sehari RM30 untuk rumah Abang untuk segala-galanya kira cukup-cukup rendah sebulan RM900 itu makan minum pergi sekolah elektrik asing air asing kalau dulu orang kampung, elektrik boleh jimat juga, tutup lampu awal. Kan? Bil tak sampai 20, free of charge macam mak mentua saya. Dia pukul 8.30 dia tutup lampu dah. Saya kata siapa mak tutup lampu habis ni? Luar dalam tutup. Dan eh, jimat karan. Tak payah bayar. -bayang. Ha ni orang tu. Kadang-kadang kita -kadang kesian. Di kampung takut ulang masuk ke. kalau jengking masuk ke, lipan masuk ke. Depa tak takut, yang penting jimat. Kesian tak? Kesian orang orang kampung masuk pasar raya. Haan? nak beli barang tengok harga. Orang Cina masuk pasar raya Beli barang tak tengok harga Pasal apa? Pasal kita duit tak cukup Daripada duit banyak Jadi kita rasa tertindah di negara kita Sebab apa? Sebab orang Melayu pun diskriminasi kepada orang Melayu sebenarnya Betul tak? Orang Melayu pun diskriminasi kepada orang Melayu Betul tak? Ala amat tu buat kerja tak elok Rumah tak siap Hmm, kalau repair kedai amat tu hmm, Baik aku repair kedai Cina Amat repair mahal RM5 Asing murah RM5 Betul tak? Sebenarnya kita pun sebenarnya Mendisiminasikan bangsa kita tau Sebab tu kita berusaha nak buang kita punya Penyakit disiplinasi tu Asat dengki ni Sebab tu sumpah Melayu 46 dia kata apa? Yang pertama Kami umat Melayu Pada hari ini berjanji Tidak akan berhasad dengki Yang pertama Cemuruk irati bertelagah dan berbalah semua sendiri. Itu yang pertama. Yang Dato' Ong Jafar Maksud kita pun sebenarnya mengamalkan diskriminasi kepada bangsa kita. Ini fakta yang jelas. Betul tak? Kan? Kita masuk ke dia orang Melayu, muka kita lain. Uh, berapa apa? Tapi kalau kita masuk ke dia asing, tak okey lah, kasih kurang sikit lah. Kasih kurang. Oh, Lord. Orang lain, wah tak kasih. Yo. Lu, wah kasih. <laughs> Penaknya satu orang, satu orang. Dia kata lagi tu. Betul tak? 100 orang bercakap satu orang dia kata macam tu betul tak ha ah, jadi kita kena buat perubahan kan dan kita harap tokek-tokek Melayu pun angkat gigi tinggi sikit dan pandai buat lawak sikit betul tak orang Melayu kat kedai pun dia kena ceria jangan malu pasal kita ni orang Melayu ni masuk kedai orang Melayu kita rasa malu nak minta kurang eh malu lah rasa macam tak standard tapi masuk kedai orang Cina kita berani minta kurang betul tak ah tu saya kata kita pergi pasar malam dulu amalkan Tawa menawar kan memang nabi ajak kita Tawa menawar Betul tak? Ha. orang berniaga kalau yang jujur dia beritahu harga modal, berapa abang nak beli ikut suka abang. Itu cara Nabi. Betul tak? Ha kita ni pada pandai kita lah. daklah kita bagi benda yang reality kita kena buang sikap diskriminasi kepada bangsa kita. Kita kena buang sifat diskriminasi kepada perniagaan bangsa kita. And kita kena percaya Ahmad boleh repair kereta. And Halim boleh repair motor. Kan Acok, Acong pula, Kamal boleh buat rumah. Sebab kita tanam dalam, dalam mindset kita, oh, orang Melayu buat kerja tak siap. Orang Melayu suka tipu. Orang yang buat tu Dua, tiga orang. Orang Cina pun ada juga penipu. Orang India pun ada juga penipu. Betul tak? Kan? Orang Melayu pun sama itu perangai. Bukan semua orang Melayu macam tu. Kadang-kadang kerana -kadang, kadang -kadang, kadang benda yang seorang buat, dia mulut ke mulut. Hmm. Amat tu. Tu aku malas hantar kereta tukar punya enjin kedai Melayu tu. Pasal apa? Hmm. Lagu ni sama ni. Tak apa hati. Oh. Han, betul tak? Ah kita kena buang kita punya kan diskriminasi kita tu. Kepada bangsa kita Betul tak? Ah, kita penuhkan kedai orang Melayu Tolong kepada orang Melayu Kan? Ah, tolong kepada orang Melayu Dan kita pun tak mahu cakap berselindung Cakap terbuka Pasal malam Nak beli barang Tanya bercakap dulu Kau main dari mana? Ah, saya Melaka Ha, ah, beli Kan? Jangan tak pergi Tengok orang ah, ni berkulit Melayu banyak Bukan orang Melayu Kan? Berkulit Melayu banyak Tengok-tengok Made in sana lah Made in sini lah Terutama di Kawasan-kawasan Kuala Lumpur Bangladesh pun Tuan bayangkan Tuan tahu tak GM GM Chowkit kan? Saya si naik GM Saya terkejut Bangla semua Uyo Saya kata Tauke GM semua Bangla Kedai radio Bangla Kedai tola Bangla Kedai jam Pakistan Saya kata Pelik sungguh lah Kenapa Bangla main sini kaya raya Pakistan main sini kaya raya Kenapa Kerana orang Melayu Orang Melayu yang kaya akan mereka. Ha? Sebab kita ni sebenarnya tak mengamalkan diskriminasi kepada mana-mana kaum. Tapi kita ada sikit diskriminasi kepada bangsa kita. Tu kita kena buang diskriminasi bangsa kita ni. Ha, kena buang. Han, kita kena belajar lah, belajar lah. Dan kita kena tabah lah, kena bersuah hati. Kadang-kadang janganlah kerana seorang peniaga Melayu buat hal yang kita kita sama akan yang lain. Ha, kita kena kena buang sikap tu dan kita harap ada peniaga-peniaga Melayu ni Kena ikhlas, jujur, amanah Dan Kena jaga nama baik Peniaga Melayu And, Yang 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 ular kapak, ular senduk Tak ada meniaga lah, kerajaan lain lah Macam <laughs> tak? Saya bukan bagi tahu teori Tuan Uli Saya bagi tahu realiti Itu bukan teori Realiti Saya orang kampung Saya duduk di kawasan kampung Saya golongan B40 Ini realiti Bukan teori kau nak cerita teori Ramalan-ramalan ni Saya cerita ramalan Saya cerita realiti Betul tak? Ha. Apa yang kita juangkan hari ni Sebenarnya Untuk Jihad ekonomi Nak bagi orang yang rasa impak ni Golongan akar rumbi Kalau kita nak kaya akan pasar raya saja Tak adil juga Betul tak? Ha. Kenalah tolong ke budak Peniaga pasar pasal malam Pasal tani tu kan tolong ha. Kan tolong Kan? Sebab kau tanya orang profesor semua Dia punya otak macam-macam kalau profesor ekonomi kita kena buat ni tapi empat duk di atas tu puluh-puluh tahun dah profesor ekonomi lah, apa lah kenapa kehidupan orang Melayu dan bidang perniagaan tak berubah Saya tanya orang ni Jomo duk di CP, lembaga penasihat kerajaan adakah dia buat perubahan kepada orang Melayu mereka hanya mikirkan perniagaan peringkat pemodal besar mereka tak tengok kepada pemodal kecil semua, pemodal besar. Dia nak kan, orang macam Robocop, Vincent Tan, Anida Krista, Syed Mokhtar. Betul tak? Kan? Dia tak mau tengok orang. Dia orang kalau buat macam tu, bagi mereka, kan, dia orang fikir, kalau taikun-taikun ni kaya, maksud rakyat di bawah pun akan kaya juga. Dapat manfaat? Tak ada. Dia genggam rapat, tak buka jari satu pun. Kan? Genggam rapat, tak buka jari satu pun. Saya kata dah, dia kedah. PM pertama orang kedah. PM keempat orang kedah. PM ketujuh orang kedah. Kan? Orang paling kaya di Malaysia Melayu, orang kedah. Keluarga Melayu terkaya di dunia, orang kedah. Keluarga Mahdi. Adakah kedah maju? Kan? Ramai lagi keluarga di kedah yang tak beli pakaian sekolah untuk anak dia. Ramai lagi anak-anak Orang Kedah yang tak bersekolah. Itu cerita dia. And, and, bayangkan PM pertama orang Kedah. PM keempat orang Kedah. PM ke tujuh orang Kedah. Orang paling kaya di Malaysia orang Kedah. Keluarga Melayu paling kaya di dunia orang Kedah. Orang Melayu paling kaya di dunia pun orang Kedah. Tapi orang Kedah. Papa Kedah nak. Orang baling. Nak pergi kerja. Bangun pukul lima. Naik van dalam kampung Naik motor dari kampung Pergi sesen Pakai motor Tepi jalan Naik bas kilang pula no, oh, kilang. Kerja di Penang pun ada Kerja di Prai pun ada Kerja di Taiping pun ada Kerja di Ipoh pun ada Tuan-tuan kan? -tuan. Buat OT bengkak mata-mata Nak boleh seribu lebih Sebuah ke mana Semua ke mana Tuan-tuan tapi kalau nak kerja di baling, kerja apa? Kilang yang paling besar dekat baling pun, kilang skrap yang kilang kayu tu. Itu je Kan? Kilang skrap, zaman-zaman 70-an tu. Itu je Tak betul lah. Betul orang yang duk kata, duk pertahankan Mahathir. Mahathir buat apa kepada orang Melayu? Mahathir boleh kaya kan orang Cina. Kenapa Mahathir tak boleh kan orang Melayu? Mahathir tak mahu tolong orang Melayu. Tak ada hati kepada orang Melayu. Tu cerita dia. Kan? Bandar mana yang dikuasai orang Melayu? Cuba bagi tahu. Ipoh, Sungai Petani, kan? Alor Setar, kan? Pinang, Kuala Lumpur. Mana ada bandar dikuasai orang Melayu? Kalau berpantai pantai barat ni. Pantai timur ada lah sikit-sikit. Pantai barat tak ada. Pantai barat tak ada. Sabah Sarawak pun sama lah. Tuan tengok KK. Siapa kuasa perniagaan KK? Hmm. Yang nampak kaya ni, orang Melayu ni orang politik. Nampak kaya orang politik, Yang nampak kaya pun. Kan? Jadi kalau orang Melayu biasa ni, hmm. Kalau zaman Najib okey sikit lah orang Melayu kenal steering. Zaman Mahadi. nak beli kereta pun kan? ten hand Bukan second hand Ten hand Pak buruk-buruk dulu pakai tu Dia isi dia mati habis tu dia orang dulu Teruk Ya Tuan Anwar alwi. Ya Yalah kalau betul-betul lah Mahathir tu nak tolong kepada orang Melayu Dah lama orang Melayu naik Bukan orang Melayu ni tuan-tuan Dia bukan malat tapi pemimpin tu sentiasa merendahkan martabat bangsa dia sendiri. Dia kata Melayu ni malas. Melayu ni bodoh. Melayu ni belacan. Melayu ni kuli. Jadi bila orang pemimpin nombor satu duk kata macam tu maksud dia. Dia merendahkan martabat dia sehingga kita tanamlah mindset. Kita kita berasa kita, kita malas lah Melayu ni. Melayu tak boleh dipercayai. Melayu buat kerja tak siap. Melayu nak duit senang. Nak Nak dedak. Nak dedak. Nak dedak. Kan? Doktor Masli pun kata benda semua, Hmm, Melayu ni sikit-sikit nak berim Tak boleh berim, dia tak boleh hidup Nampak? Mereka ni yang menjatuhkan martabat kita pemimpin pin Melayu Tapi menjatuhkan martabat Melayu Mereka tak hidupkan semangat-semangat orang Melayu Cuba dia kata orang Melayu fikir tengok Orang Cina menegak kawasan Melayu Orang Cina kaya-kaya Orang Melayu menegak kawasan orang Cina Masuk modal besar Keluar Papua Kedana Siap hutang alung lagi Kenapa? Ada perbezaan Cuba Mahathir kata macam tempat depan. Baru orang Cina orang terasa sikit. Baru orang India terasa sikit. Ini asyik orang Melayu je makan hati. Kan? Hati orang Cina orang Melayu jaga. Hati orang India orang Melayu jaga. Hati orang Melayu orang Melayu pun tak jaga. Kan? Mimpin Melayu asyik jaga hati orang Cina orang India. Hati Melayu siapa jaga? Siapa jaga hati Melayu? Tak ada orang jaga hati bangsa kita. Itu yang saya pun memberontak sakan hari ini. Pasal sakit hati. Kan? Tu asyik jaga hati orang Cina, orang India, hati Melayu tak ada orang nak jaga. Sampai orang nak isep negara kita. Sampai orang nak isep negara kita. Kita ni jaga hati orang Cina kaya raya Cina di Malaysia. Kita jaga hati orang India kaya raya di Malaysia. Ya orang Melayu. Adakah itu balasan mereka kepada kita? Adakah dengan Aisyah nak jaga hati orang Melayu? Ha. Fikirlah. Sebab tu kalau kita nak jaga hati orang, jaga orang yang jaga hati kita. Orang yang tak jaga hati kita, tosah jaga hati dia. Betul tak? Iyalah. Kita tuntut keadilan kepada bangsa kita. Ini bukan resis. Ini realiti, tuan-tuan. Ini realiti yang sedang kita hadapi hari ini. Kita di diskriminasi dari segala-galanya. Kalau sekolah tafiz dapat bantuan orang pertikaikan dengan berbagai-bagai perkara. Betul tak? Dan bila undang-undang Islam nak diperkasakan, Akta 355 mereka pertikaikan tentang perkara itu. Dan Sedangkan mereka mengenakan caj 10,000 kepada perokok. Kita tak pertikaikan pun. tak sebenarnya tak logik. Kenapa tak 10,000? Kan? Masuk kalau kena tangkap, kena buang kerja menjawab awam. Adakah ini keadilan? Perokok pun, warga negara Malaysia bukanlah saya menyokong orang yang merokok. Tidak. Tapi ketuntut keadilan adalah perokok ni penyumbang cukai yang terbesar. Sebab rokok di Malaysia ni mahal. Nak mampus. Macam Singapura. Kan? Betul dah. betul kenapa hampa nak cas sampai RM10,000? Hampa tak RM1,000 pun cukup. RM10,000 ni. Kan main ada orang pun 5000. Betul tak? Kan isap dadah isap syabu pun 1500 denda dia. 2000. Curi mutu pun denda dah 2000 je. Isap rokok denda 10000. Ini undang-undang apa yang mereka pakai ni? Kan? Adakah rokok tu lebih bahaya daripada arak? Kedai runcit boleh jual arak. One stop boleh jual arak. Betul. Orang nak minum arak di mana pun tak apa. Kan? Orang mabuk nak tidur atas bangunan kan nak terjun bangunan kan tak apa. Isap rokok 10,000 ribu. Tak masuk akal lah. Kan? Kita harap kerajaan pindah balik lah. Kan? letaklah 500 ke 1000 sudah lah. Ni 10,000 10 ribu betul-betul nak bunuh kepada orang Melayu. Nak bunuh kepada orang Cina. Nak bunuh kepada orang India. Betul tak? Kalau jumpa penguasa yang, yang, yang ada hati, ada budi bicara tak apa. Kalau jumpa penguasa yang yang straight buta kayu tak mampu kita boleh surat tu oh nak cari duit mana kita kita kena jaga juga golongan perokok kita jangan hina orang yang isap rokok saya nampak ni orang tak isap rokok dia hina orang yang isap rokok saya nampak saya perasan bukan semualah kononnya orang yang isap tu pengotor orang yang isap ni jijik orang yang isap ni sampah Janganlah pandang macam tu. Eh, jangan pandang macam tu. Kalau betul-betul tak mahu rakyat suruh rokok. Jangan jual rokok di Malaysia. Lepas tu custom. Kuat kuasa undang-undang yang tegas. Jangan bagi rokok sudut masuk dalam kita. Eh, rokok jangan jual di. Di kedai-kedai runcit. Di, di pasar raya. Eh, tutup habis. Kuat kuasa merokok. Eh, senang. Kalau nak buat betul, buat betul-betul. Dah kutip cukai rokok yang tinggi. Lepas tu saman perokok sampai sepuluh ribu. Bercerai berai. Laki bini tau dah. Ho. Oh. Ini kerajaan betul-betul. Kerajaan tak masuk akal tu. Betul-betul nak kutip duit rakyat tau. Betul-betul nak pau duit orang miskin ni. Betul tak? Yang isok banyak golongan-golongan miskin macam lah. kita lah. Betul tak? Kita kena bela ke orang isok okok? Mereka pun apa -apa rakyat Malaysia juga. Ada hak juga. Jangan kita pandang jijik kepada perokok. Kan kita tak kisah. Kan pasal larangan di restoran tu kita tak kisah. Kita sokong 100%. Benda tu saya pun sokong. Keluarga saya sokong. Kan di restoran tak boleh sokong. Kita sokong 100%. Tapi berkenaan cas 10000 tu kita tak sokong. Sebab zalim. Sebab zalim. Zalim kadang-kadang orang tua tua boleh lupa. Lepas dia makan dia letak rokok. Orang tua-tua selalu lupa tuan-tuan. Sebab orang tua, -tua dia makan nasi, lepas makan dia sok okok. Bayangkan orang tua tu makan orang canai di kedai mamak. Duk sembang syok, tiba-tiba dia lupa. Duk syok, dia letak rokok, cucu. Kan? Tiba-tiba orang main pegang dia. Pakcik, minta IC. Kami daripada sekian-sekian-sekian. Kau yang berkuasa. Ni surat saman sudah hadir ke mahkamah. Macam mana tu? Ha. Ya, tuan melak moham. Betul yayasan yasan ni semua otak lama lah. Otak udang lama lah. Ya, yasan kan. Jual nama atas nama kebajikan. Bukan semua lah. Yayasan itu, yayasan ni. Macam ya tak? Kan? Semua tu menghalalkan cara. Macam ni lah. Tuan ingat tak? Kan zaman-zaman forex dulu. Era-era tahun uh, 2001. Tak silap saja zaman Mahathir tu. Yang tabung haji. Uh, rugi 800 uh, Juta uh, um, kerana permainan forex. Saya rasa yang yang betul rugi kat forex mungkin 20% je ya? 80% tu pergi kat mana? Uh, sama juga ke forex yang 32 bilion. Tidak, Pak Yazucha. Yang 32 bilion tu betul ke duit tu habis kat forex semua ataupun 10% pergi kat forex, lagi 90% pindah kat tempat lain. Eh, jangan tipu lah. Betul tak? Ha, jangan tipu lah Dan Menghalalkan cara aja tu Dan dia pun forex ha, Kau pergi berampus lah Uli Pergi berampus lah Kalau nak jadi baru ada Pergi berampus lah And, Kalau nak hina orang Melayu malas Orang Melayu hina Pergi berampus lah And, Kita pun tak mahu orang yang Yang hati kecil macam ni Betul Sekejap dia steady Sekejap dia Sekian okay, ni RBA lah RBA Ha pergi berambus lah Sebelum saya belok Betul tak Ini duk halang Kakak nak beli Masuk kedai orang Melayu pun berdosa ha, Kalau kita tamu kempen ni Kita tanya kepada orang Cina Orang India Adakah hampa nak masuk kedai orang Melayu Adakah hampa nak repair kereta di kedai orang Melayu Adakah hampa nak repair motor di kedai orang Melayu Kita tanya Hampa nak kita ni Bertoleransi Tapi hampa tak mahu bertoleransi Dengan bangsa kami Kena win-win situation lah. Ni eh, menang menang sebelah pihak. Eh tak boleh. Kau dia orang nak kita hentikan kempen ni. Kena toleransi. Betul tak? Ha. Toleransi. Tapi dia orang takkan toleransi. Kan? Dia orang tu dah macam ketua batu dah. Kan? Konkrit dah. Tak jalan dah. Kan? Dan kita pun tak mengharapkan simpati. Atau nak berkompromi dengan mereka. Yang penting. Tolong perniagaan orang Melayu. Tolong orang-orang Melayu yang meniaga di pasar malam. Kalau di Sabah Sarawak, tolong orang peribumi meniaga di di Sabah dan Sarawak. Betul tak? Ha, tolong. Tak lah orang nak kata apa kita resis ke, kita apa ke, ikut suka depa lah. Pasal apa? Terbukti. Tidak? Saya ulang balik sekali lagi. Orang Cina meniaga di kampung Melayu, orang Cina tu papa kedana ke? Kaya raya, kaya raya. Orang Melayu meniaga kedai runcit di kampung Cina, masuk modal besar, keluar papa kedana, Itu berbezanya. Di siapa yang diskriminasi kepada siapa? Orang Melayu yang diskriminasi kepada perniagaan orang Cina atau orang Cina yang diskriminasi kepada perniagaan orang Melayu. Ini fakta, ini fakta, ini realiti. Saya tanya hari ini. Orang Cina apa adalah ni? Orang India apa adalah ni? Saya tak melagak-lagakan mana-mana bangsa. Saya cakap tentang realiti. Saya sayangkan kepada bangsa saya. Kan? Adakah orang Cina menolong menegakkan orang Melayu? Oh, orang India yang masuk tukar punya enjin di kedai pemen orang Melayu. Orang ramai orang Melayu yang masuk ke departemen orang India, orang Cina tukar punya Orang Melayu ni bangsa baik. Bangla menegar pun bangla kaya. Pakistan menegar Pakistan kaya. Kan Pakistan jual kapek naik motor. Makcik mau kapek kasih hutang 10 kali bah. Kan mula-mula main dengan basikal. Lepas tu eh mula-mula jalan kaki. Dia tanggung orang tabau. Macik, makcik mau kapet kah? Kasih hutang 10 kali. Tak sampai 3 bulan, dia main basikal pula. Kerek, kerek. Makcik mau kapet kah? Lagi 3 bulan, dia naik motor f 5 pula. 3 bulan lagi, dia beli KA70. Dia bawa pakai KA70. Lagi 3 bulan, dia beli Van Vanen. Lagi 3 bulan, dia buka kedai dah. Kedai siapa tu? Tu kedai Karim. Karim Agusta. <tuh> Nampak? Huli tu Pergi menjejau lah Tak payah lah Kan Tak payah cakap lah Yelah Cakap benda betul lah Kadang-kadang kita cakap macam kita resis Resis tu perkataan pre -m. Nak membaculkan bangsa kita Bila orang kata kita resis Bagus lah ya, Saya memang suka lah Kalau bangsa DAP kata saya resis Saya seronok Tidak malam lena saya tapi kalau orang kata ismi tu Kalau bangsa DAP kata ismi tu bagus lah Ini ismi yang betul-betul baik hati punya orang Oh saya takut Kalau bangsa DAP kata macam tu saya takut Tuan kena faham tak Kalau bangsa DAP kata-kata resis Tuan bagus punya orang tapi kalau bangsa DAP kata kat tuan, oi itu Suhaila Osmana, mana baiknya hati, mana bagus. Mau jaga-jaga. Kan? Anwar mau ingat tau. Oh. Mahathir mau ingat tau. Oh. Kalau bangsa DAP kata Mahathir ini macamnya. Ho. Oh. Mahathir kena jaga-jaga. Melayu kena jaga-jaga. Tapi kalau DAP kata Mahathir macam cilaka ini maha zaling. Resis. Itu standard kita. Kalau kita dianggap resis, kita punya standard tertinggi tau. Kalau kita dianggap bagus, Anwar ke Anwar bagus. Kan? Bontot pun boleh kasih sama DAP. Kan? Betul tak? Ha, mampus. Ha, jangan termakan pujian. Betul tak? Ha. Bui lari boleh. Ya Tuan Arifin. Oh, kita bercakap soal Melayu je. Ya, tak apa. Soal Melayu, soal bumi. Betul tak? Ha. Betul tak? Ha, tak apa. Biarlah. Cakap betul terang senang. Betul tak? Nak tolong ekonomi orang Melayu di di Semenanjung. Nak tolong ekonomi bangsa bumi di Sabah dan Sarawak. Sebab di Semenanjung ni rata-ratanya Melayu. Di Sabah Sarawak tu rata-ratanya ada Melayu, ada bumi. Kan? Maksudnya kita nak tolong kepada bangsa bumi. Senang cakap. Terus terang. Terus terang nak tolong kepada bangsa bumi. Sebab tu saya kata pi pasal malam. Kan? Tengok dia cakap. Abang Melayu ke apa? Tengok betul-betul. Kan? Dengan tolong salah orang. Nanti kata tolong ekonomi Islam, tolong Bangla. Oh, kaya-kaya Bangla. Janganlah. Kan? <laughs> Jangan tolong bangla kita ni Sampai tolong bangla Kaya-raya bang Kan Bangla cukup pandai Dia main sini Tengok peluang besar Dia nak duduk sini lama macam mana Dia kenen lah Anak darah Melayu Kan Apa khabar kakak Sedang makan kak Oh bangla Bau-bau ketiak dia pun Dia handai mengayat tau Kan Dapat kepada Nikah dengan orang Melayu Pakistan pun sama lah tapi kalau di Pakistan hmm, apa cakap? Boleh kat dia Entah lama penduduk tetap Kaya raya Bangla kat tempat saya Dia main dulu Jalan kaki Lah ni pakai van fire Model baru Saya terkejut Dia main dulu Main kerja cuci basuh kereta Basuh kereta Kerja dengan Cina Lepas tu dia adjust satu Awet Melayu Dapat kat dia Lah ni Pakai van fire dia buka kedai kereta, pasal kereta juga. Tentulah dia lagi untung sebab manpower dia kontrol. Orang Melayu ni buka pasal kereta maksa satu je. Pasal orang kerja tak ada. Ya, Kak Rubiah Musa adalah orang Cina tolong Melayu kalau dapat tender sekolah asrama pun. Ha lah. Kak Rubiah betul Kak Rubiah Musa cakap. Hmm, memanglah kalau kita ni ada kebolehan, ada ada kemampuan dapatkan tender-tender di jabatan-jabatan kerajaan. Betul tak? Hoan Cina berkawan baik lah. Mi. Sudah makan belum? Ada wang tak wang? Kan? Betul tak? Dia main kecek lembutnya. Pasal apa? Pasal dia nak ambil tender tak boleh. Kita nak ambil tender dengan jabatan kerajaan boleh. Sebab tu itu hak kita. Itu yang dicemburui oleh mereka. Tak hak kita pun kita Kita berkongsi. 70, 30 Kita untung 30% Dia untung 70% Pasal apa? Pasal nak buat kelas F pun Bukan kita kod harga Kita bagi subcon Cina Kod harga Mereka kod harga me, Ini sudah agile lah Modal RM15,000 Kita pun kod lagi sikit Tambah RM3,000 RM18,000 Betul tak? Kita untung tak sampai RM3,000 Kita nak jaga banyak Betul? Subcon untung berlambak-lambak Tuan ingat construction model tinggi, ya? Heh. Tak payah tipu lah. Heh, tak payah tipu lah. Heh. heh maksudnya, Maksudnya, Itulah. Heh, maksudnya, seandainya kerajaan ni, Dia iso. Bermaksud, Tender terbuka lagi. Sebab 153 bermaksud, Perizapan, Permit, Perniagaan dan sebagainya. Tuan-tuan yang boleh ambil kontrak dan jembatan kerajaan sebabkan Perkara 153 Kelab F153 Tenda-tenda atas RM50,000 Semua mesti lesen Bumi Putra 100, 100% Betul tak? Semua tu tertakluk kepada perkara 153 Kalau AISA, Kontrak tuan Melayu pun tak jumpa dah Tak jumpa dah Dengan main Golongan-golongan Korporat Kena sedar lah support sikit lah Perjuangan kami Bukan support duit Sokong lah Pasal kalau benda ISUP ni berlaku Bukan kata golongan bawahan dia terkesan Yang duduk di atas pun terkangkang Terkangkang Hari ni kelas A Semua Melayu bumi betul tak Kan Ambil tender dengan Jabatan Kerajaan Semua Melayu semua bumi Sabah Sarawak Orang Sabah yang ambil tender dengan Sabah. Mesti semua orang Sabah. Lesen Sabah. Orang Sarawak. Lesen Sarawak. Betul tak? Orang Sarawak menegak di Malaysia. Pakai lesen Sabah. Sarawak boleh. Orang Sabah menegak Malaysia di Semenanjung. Menegak Semenanjung. Lesen Sabah boleh pakai. Tapi orang Melayu Semenanjung. Menegak di Sabah Sarawak. Tak boleh pakai lesen Semenanjung. Nampak? Adakah orang Melayu ni teruk? Bersahabat-sahabat saudara-saudara saja di Sabah Sarawak Kita halalkan negeri-negeri tanah Melayu ni Lesen Sabah Lesen Sarawak ke Boleh menega di pertahanan kerajaan Sedangkan saya tahu Kita tahu Lesen orang Melayu di Semenanjung Tak boleh digunakan di Sabah Sarawak Ini fakta Tapi kita tak cemburu, Tak apa lah Yang penting orang Sabah Sarawak Dengan orang Melayu bersatu Sudahlah Kan Jangan duk kata orang Melayu Kan ambil duit minyak Sabah ke Duit minyak Sarawak, Jangan duk kata macam tu lah Terus kata macam tu lah Benda tu tak betul Kan eh. And dah kita negara Malaysia Betul tak? Tuan nak berhenti tuan? <coughs> Mujahat rawa tu Tuan saya nak komen sikit lah Saya panggil dia dugung laut Ada orang panggil dia anjing laut Ada orang panggil dia dukung laut Mujahat rawa ni Dia betul-betul Dia macam Jul Fazli Mujahat rawa ni betul perangai macam Jul Fazli Dia pick diri dia tau Tahta, harta, wanita Tak tidur malam, ingat kepada janda Nurul Izzah, Anwar Ibrahim Dan dia orang ni memang bermasalah lah Maksudnya kenapa Mujahat rawa dilantik sebagai Menteri Agama Sebab sikap sosial dan liberal dia Yang luar biasa tu Menghalalkan dia menjadi Menteri Agama dia orang tak akan lantik menteri agama yang beragama. Mereka akan lantik menteri agama yang tak beragama. Senang. Kalau orang kata dia ni beriman beragama, takkanlah dia menghalalkan tabung haji, takkanlah dia beli second hand dengan LGBT. Ha buat PC pula. Mengiktiraf LGBT, takkan dia boleh keluarkan kenyataan bahawa zina tutup pintu, tak boleh tangkap, betul tak? Lah. Masuk orang macam-macam rawa ni sebenarnya memang disayangi oleh bangsa DAP. Kenapa? Kerana orang-orang macam ni lah yang akan digunakan DAP sebagai boneka, sebagai tangan-tangan kepada DAP untuk menjatuhkan Islam, merosakkan pemikiran umat Islam, mencapur adukkan fahaman mazhab dalam negara kita. Kan eh, betul tak? Kan eh, ada yang nak bawa mazhab Syiah sini, mazhab itu mazhab minta payahlah. Kita ikut Syafi'i sudahlah. Betul tak? Ha, buat apa kita nak pening-peningkan kepala kita? Kau nak masukkan syiah kat negara kita Adakah dia menyatukan umat Islam Atau Mewujudkan perbezaan jurang yang lebih jauh Tuan Dah dia tiga jam ni Sikit lagi ya Ya Tuan Kaib Bangkitlah bangsa Melayu Kepada mereka yang masih kuat Menyokong pihak Balik kampung halaman Bertanya kabar pada orang kampung Dengan keluhan mereka Ya Tuan Kaib Ali Muhammad Betul lah kita harap macam tu lah Kepada orang-orang bersatu Orang-orang Melayu PKR Orang-orang Melayu DAP Orang-orang Melayu PAN Sudah-sudah lah bertobat lah Tak guna kita nak bertuhankan DAP Kan? Buat apa? Luhur bangsa kita tak menjilat-jilat tangan bangsa yang nak mendera kita Biarlah kita susah Hidup menderita macam mana sekalipun yang penting kita tak jual maruah agama, tak jual jiwa Melayu kepada mereka. Kan? Ha? Betul tak? Ambo apa macam orang Melayu tak turun pun pun satu bahasa apa? Pasal rasa malu lah. Malu lah pasal yang turun tu betul-betul tak malu. Malu lah. Cik Syed semua tu. Kenapa sokongan dia jatuh? Orang Melayu malu lah ada pemimpin macam tu Duk tempek Madu tiga Kan Kan madu tiga Duk tempek muka tu Kan Kalau dua-dua meraju Anak kawin tiga Kan tempek muka tu Kan Tak sadik pun nak berlakon pun Agak-agak lah Tak payah tempek di muka Takut buka Plaster tak berparut Hang pakai ubat apa Kalau hang jatuh motor Hang tahu parut macam mana Nak tunjuk ha, Tak mau tunjuk lah Hari kata kita berlagak pula Orang jatuh motor bukan lagu tu Kan ha, Orang jatuh motor tangan mesti luka punya Mana ada orang jatuh Kau jatuh motor pelan kepala api dulu Kau jatuh laju semua kepala api dulu Kalau jatuh pelan ni eh, Tangan pergi dulu Mana kepala pergi dulu Kan? Ha, kalau jatuh motor Kan kakan capik, tak luka kaki. Kan kakan buang plaster kat dagu, dagu tak luka. Mana boleh kena sikit macam tu? Kalau kena tomoh muka, habis muka ni. Habis. Kan kakan pungkok tak luka. Ha kan, cuba hang jatuh motor luka kat pungkok antahlah. Sakit tak sakit. Tak payah tipu lah, tak payah ambil hati. Abang ab, adik-adik rempit dengan cara lakonan piramli Orang kalau main mutu sungguh Bukan lagu tu eh, Kalau orang pernah main mutu Bukan lagu tu Bukan naik mutu RZ pegang Pegang kiri ha, eh, Kalau zaman-zaman kaya dulu Orang kata apa Pondan naik mutu Pegang kiri, Pegang dulu tu oh. <laughs> Bukan saya nak ina dia Dia tak Dia bukan jiwa mak rempit Dia bukan jiwa mutu Dia nak tunjuk yang dia ni Berjiwa mak rempit Tak jadi mak rempit ni Kan Selagi tak mati Dia takkan berhenti berlomba Dia umur 25-26 dia lomba lagi Tapi 26 kata dah stop dah Selagi tak mati Tak berhenti berlomba Putih kaki pun berlomba lagi Tuan-tuan Kaki dia paha dah putih dah ni Dah rega ni Berlomba lagi Kan Berat pakai tangan dah Berat pun tak ada leban. Betul tak Ini Zaid Sadiq nak berlakon kata dia mak rempit. Nak menang hati mak rempit. Konon, mak rempit pun. Dia ada hati perasaan macam kita juga. Ingat mak rempit tu bodoh ke nak kena tipu. Mak rempit tu cerdik. Eh, berani pun berani. Mati nombor tu. Betul tak? Ingat mak rempit tak gelak. Mak rempit pun gelak. Ini malukan mak rempit? Eh, ini <laughs> nak tunjukkan mak rempit lah. Maksudnya semangat mak rempit. <laughs> Tuan Joksin Joksin Omar Omar ni dia lama dengan kita Omar ni dia lama dengan saya 3 tahun dah Saya kadang-kadang tak block dia sajalah Pasal apa? Pasal dia memang follow live kita Kadang-kadang dia ada orang ceria juga Pasal apa? Nampak lah tu kebodohan dia Melayu ha? Dengar cerita polis bantuan Tak tahu betul tak betul Polis bantuan kat pelabuhan Betul Omar Medin? Kat pelabuhan di di Penang kan? Tak apalah Tak kisahlah dia Melayu ha, Dia pakai akaun betul Dia pakai akaun fact Cuma dia ni Dengar cerita Dia marah ke UMNO Pasal dia minta Kerja Polis tetap Tak dapat Nak dapat macam mana Dia berdiri tegak Lutut tak rapat Ada lubang kat situ tau <laughs> Boleh masuk tau Tak boleh dapat lah Polis tetap Dapat boleh bantuan Pun cukup lah Omar Maidin Bersyukur lah Nak buat macam mana Dah kita tak sempurna kalau kita sempurna, dapatlah. Jangan marah kerajaan BN, tak ada kemen ke apa. Dah syarat tak cukup. Kan? Itu cerita orang dia ni. Dia marah. Pasal? Tak dapat. Polis tetap. Pasal? Fizikal tak lengkap. Lutut tak rapat. Kau apa, tuan nak berhenti tuan? Boleh tak? No? Alam. Polis bantuan. Bohong bohonglah. Eh. Hang esok kerja shift pagi kan? Eh, hang kerja shift malam. Mana ni kan? Kita tahu. Haan, kita perisik banyak. Ha, dia pun beritahu orang tu kerja kat mana-mana. Tapi kita tak pergi kat dia lah. Kita. Haan, kita tak kisah kan? Pasal kita hormat kepada dia. Bila ada beruniform, kita hormat. Kita dah ha, poli bantuan. Dia kecewa pasal tak ada apa-apa, tetap je. Itu je. Oh, <tuh>, betul Tuan Nabi. Syukurlah. Yalah, mak rempit satu Malaysia kena jaga-jaga. Said Sadi nak kencing mak rempit ni. Pelik ni kenapa yang Said Sadi duk rapat dengan mak rempit ni? Kenapa Said Sadi duk tempek muka dia kata jatuh mutu merempit? Ha, kita pelik ni. Apa sebenarnya yang Said Sadi nak buat ni? Apa yang Said Sadi nak kencing kepada mak rempit ni? Sebab saya pelik tau dari perhimpunan agung bertempek katanya merempit. Malam tahun baru pun bersama merempit. Maksudnya dia sedang nak gunakan mak rempit ni untuk apa ni? Kan? Tapi saya beritahu saya tadi lah kalau nak gunakan formula tu. YBKJ dah lama guna dah formula tu. Formula yang Syed Salih nak guna tu. YBKJ dah guna lama dah. Saya nampak. Mimpin-mimpin muda UMNO dah lama gunakan. Kan? Betul tak? Uh, ha, saya nampak ni, ni formula lama Carilah formula lain sikit Yang baik sikit ha, Tak perlu nak lah kenci mak rempit Kesian kat mak rempit Mak rempit marah kat satu dah Marah Mau tak marah Dulu dia orang-orang bujang Dapat berim Sekarang ni Dapat tak berim Apa haram pun tak dapat Marah tak? Marah lah mereka Saya nak berhenti ya tuan Ya Kak saya lah poin tuan <laughs> Kami wahab <buat. laughs> Tak payahlah Mar Tak payah rempit lah Jadi Kan Ini Garang kat lidah je Mak Sadiq tu Macam tak Kan Kita pun tak sangka lah Yang dia ni Kan Serupa so macam Bingguan ing juga Tak ada otak Kan kita ingat dia ada otak dulu Tak tahu dia tak ada otak Macam lingguan ing juga Tak ada Bila yang tak berotak Dia angkat sebagai pemimpin Memang macam ni lah tuan Pasal dia duk kata kan rakyat dulu Nak sediakan peluang pekerjaan sejuta Nak sediakan Perumahan mampu milik rakyat di mua nak halang penghijrahan anak-anak muda daripada pantai barat nak menyediakan 400,000 peluang pekerjaan baru di Johor untuk memastikan 400,000 rakyat Johor yang berulang alik ke Johor ke ke Singapura tak perlu berulang lagi dan nak menaikkan gaji minimum yang tinggi dia berjanji dulu Memang dahsyat Kita harap dia ni memang hebat lah Opa-opanya Musibat Bukan hebat Musibat Siapa kat Manjung kat Manjung? Manjung minyak tak Siapa kat Manjung ni Esok ada kat Manjung Esok tukar jaga TMB kah Mama Aiden. Uh. <tuh> esok ah uh, esok saya buat live. Esok tengoklah sempat tak sempat tengoklah saya buat live lah esok kalau sempat saya buat lah esok. Saya akan cuba buat lah. Kalau tak sempat tak buat lah esok. Kan? Esok cuba cuba. Kan? Pasal saya nak ke Johor on the way ke Johor. Ada apa? Ada ada apa? ada perjuangan dekat Johor pula ha, Kena pergi Johor pula oh, Biasalah kita naik ha, Naik kuda putih lah Naik bar Ho. Rasyat oh. Ho. Oh. Oh. Ha, apa ha. Ya. ya Tuan Jimmy ko, Dia tarik bapak dia je berhenti Kerja di Singapura Tu je lah Dia tu saya kata Tiga ta lah. Tahta, harta, keluarga lah. Pak dia soronot, tak payah berulang-alik ke Singapura. Tak payah bangun pukul 4.30 pagi lagi. pak orang lain, duk berulang-alik lagi. Maksudnya, dia mengutamakan keluarga sendiri je. Tak ada perbezaan lah daripada yang lain. Betul tak? Lalu, Sadiq-Sadiq mentikaikan kekayaan yang dimiliki oleh pemimpin-pemimpin UMNO Barisan Nasional. Betul tak? Hari ni pun sama jugalah dia. Dia tak sama je. Eh, kan? Sama je. <laughs> Dulu suruh Najib cuba belanjakan RM1,500. Hari ni tak apa lah. Kita suruh Syed Saddiq minta Mahathir belanjakan RM1,500 sebulan. Boleh tak? Memang tak boleh lah. Kakak benar -benar Menteri nak belanjakan RM1,500. Ya Tuan Rahim. Dia... <laughs> Nak tujuh kaki ya. Ha, polis bantuan jangan leka main Facebook. Nanti kita report kat ketua polis negara ni. Ha, Tuan IGP tu tengok Omar Maidin ni. Ha, asyik main Facebook tiap-tiap malam. Ni tengah petugas, petugas ni. Jaga gate mana kita tak tahu. Gate ferry ke? Gate Belapinian ke? Gate Omar Linggoeng? Kita tak tahu. <laughs> ok, betul. Dia buat tahu. Ya, terima kasih Ayah Zulca. Ayah Zulca Zulca. Ayah punya Zul Ayah anda Zulca punya Facebook. Kena setting balik. Macam mana nak setting? Okey, nak setting ni. Ayah anda tekan lama ni, de... ayah kena keluar, keluar pada Facebook. Ambil jari ni. Tekan lama dekat Facebook, dekat nombor Facebook tu, keluar pangkah tu. Pangkah buang. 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 Lepas tu pergi kat uh, gedung tu loading balik Facebook yang baru. Baru masuk balik. Baru boleh WC. Selagi tak delete Facebook tu memang tak boleh WC sampai bila-bila ataupun tak boleh delete update. Tapi kalau tak update tak boleh tu. Dah update dah. Delete delete masuk baru. Baru boleh buat WC. Kau tak boleh buat WC. Tak bagi dah. Kamera tak ada. Saya tengok tak ada kamera. Eh saya ingat nak, nak nak berhenti tuan Nak berhenti dulu. Berapa kali nak berhenti tak boleh berhenti, berhenti kan? Nak berhenti dah sebelum satu line ni saya mohon ampun dan maaf yang baik itu datang daripada Allah Subhanahuwataala yang lemah dan buruk dari kelemahan diri saya sendirilah. Sebelum satu line ni, kita teruskan kempen kita utamakan produk Islam, perkhidmatan Islam perniagaan bumi putera nak beli bahan basah bahan kering masuk pasar tani masuk pasar malam pastikan saudara beli kepada orang Melayu ataupun bumi putera jangan tersilap pula kena made in Aceh ke made in Filipina ke ni macam-macam made in ke ni betul tak ha, kena jaga betul-betul kan -betul. kita usaha sama-samalah kita usaha sama-sama sebab kalau kita tak tolong Melayu tak ada orang akan tolong Melayu Tuan jangan bimbang Asing dengan Asing kalau orang Melayu Kurang masuk kedai dia pun Tak apa Dia masih ada lagi Akong Ahong Aroma Kan Siva Tapi orang Melayu Kalau Ahmad Muhammad tak masuk Aroma asing Tak akan so, Kedai Melayu hanya bergantung kepada Muhammad Hashim Lokman Tokmat Betul tak? Kan? kalau kalau kita tak masuk orang Melayu nak berharap kat siapa? Tak ada dah. Pesai asing aromugum tak masuk kedai orang Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih tuan-tuan